A community mover, a social entrepreneur. Share your insights, amplify your voice, scale your good efforts. Let's go further. You're a young person with a big heart. Talk to people with expertise and experience partner with people with resources inspire others grow with us you can grant access you have resources to share get to know the change makers invest strategically contribute give with confidence we are here connecting all of you we advocate we enable we amplify impact malaysia Maka Hanim binti Aping, kakak adalah pengerusi kampung majlis pengurusan komuniti kampung orang asli. Kampung kami mempunyai empat suku kaum iaitu Temuan, Jakun, Jahut, Semelai dan Temia. Penduduk kami berjumlah ya seramai 235 orang. Kaum orang asli sendiri sudah terbiasa minum air daripada air bukit. Ya, masa air kotor, air itu cantik. Dalam tu tiga air tengok air keruh. Air sungai pun keruh. Tengok buka dalam rumah pun keruh. Apabila pencemaran berlaku, air yang kami minum ni tidak selamat untuk diminum lagi. Dalam seminggu tak puas hati pergi naik, naik atas, mesin ada naik atas, mesin korek cari batu. Pihak kami dan orang kampung telah dapati hutan simpan itu sendiri telah dicerobohi untuk dibina kuari baru. Lepas tu kita orang susahlah dalam seminggu tu. Mana nak cari air? Itulah punca-puncanya yang menyebabkan air kami menjadi tercemar. Terdapat kanak-kanak mengalami sakit perut, cirit-birit dan demam. Anak saya lima hari tak sekolah. Lepas tu cucu saya pun sakit cirit-birit, sakit perut. Pergi hospital. Ini adalah air minuman kami. Air itu penting dalam kehidupan kami. Selepas saja kes air ini berlaku, saya bersyukur sesangat sebab mereka pun mengetahui benda ini daripada berita-berita yang disampaikan oleh pihak media sendiri. Hanya orang-orang yang prihatin seperti Impact Malaysia dan lain-lain agensi datang berbincang apa yang mereka boleh bantu. Pada hari ini, kita boleh lihat banyak NGO berada di luar sana yang membuat impak sosial yang sangat strategik. Aa, juga di kalangan masyarakat, sosial impak adalah satu perkataan yang asing. Impak sosial di Malaysia masih di dalam keadaan kecil-kecilan. Setiap NGO ataupun syarikat yang menjalankan siasat projek masih tidak memikirkan soal mengukur impak yang mereka lakukan ataupun soal impak secara amnya. Impact Malaysia sekarang menekankan kerjasama di antara beberapa pihak untuk menjayakan sesuatu projek komuniti di mana Impact Malaysia membantu untuk membawa bersama tenaga belia sebagai penggerak projek untuk memberikan tambah nilai kepada pengalaman kesukarelawan mereka dengan menjalankan latihan sebelum projek. Kita memastikan bahawa setiap Projek kita akan terdapat elemen di mana belia yang juga menjadi sukarelawan kita akan belajar daripada small enterprise ataupun daripada NGO ataupun daripada kerajaan ataupun daripada syarikat Impact e Malaysia berperanan sebagai uh, pencetus dan juga pemudah cara kepada program hari ini. Ketiga-tiga entiti ini iaitu sukarelawan, penyedia perkhidmatan bukan berasaskan keuntungan dan juga uh, orang kampung berdiri bahu untuk menyempurnakan program ini. Ini adalah pilot projek yang pertama daripada Impact e Malaysia dan kita telah meletakkan satu penanda aras untuk projek-projek seterusnya kita memberi satu sistem water filter ataupun penapisan air kepada 27 rumah yang kita telah mengenal pasti actually when we want to help them we have to be in their shoes to think of their problem sometimes we need to know and understand their way of living and their way of thinking maybe that is uh, something that we can come up with a solution to help them. Tenanglah kita sikit tak payahlah pakai duit. Kata satu hari bingit, nak bingit, pak ingit. Beli air, beli air, pakai pakai botol. Kalau ada macam kita boleh buat sendiri, kita boleh minum sebelum ini kami tak ada penapis air di rumah jadi susah sikit kami nak minum air terus daripada pipe air itu sendiri dengan adanya penapis air ini air itu masih lagi terjamin kebersihannya saya sebagai seorang belia saya berazamlah untuk menjadi seorang yang lebih baik untuk memimpin dan dipimpin tak kisahlah bila kata benda tu sekecil-kecil mana pun tapi tak akan memberikan satu kesan pada diri Siapalah kita kalau kita tak bantu orang lain Jadi saya lihat membantu orang asli ni Sebagai satu ruang dan peluang Untuk saya melaikkan diri sebagai seorang mahasiswa yang berjaya Kita ni sekarang kita masih boleh berjalan dengan baik Kita ada tenaga yang banyak Kita menggunakan tenaga yang ada tu Untuk membantu komuniti Sebab sekarang ni saya lebih menghargai lah Kemudahan yang saya ada Dari kecil sampai sekarang Saya memang ada air yang bersih Tapi diorang tak ada kemudahan tu Saya telah menerapkan nilai nilai, -nilai murni nilai-nilai yang baiklah dalam diri saya membuka minda saya lah dan saya boleh melihat dunia dengan perspektif yang lebih luas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita dah masuk harian ke-26 di bulan Ramadan 1441 Hijrah. Ah dan dah nak habis dah puasa. Bulan puasa ni raya pun dah nak dekat. Ah macam mana persediaan viewer semua? Ah persediaan daripada segi mental, daripada segi fizikal. Maklumlah tahun ni kita agak berbeza sikit. Tak boleh nak balik kampung, tak boleh nak kunjung-kunjung. normal barulah katakan. But at least uh, kita perlulah bersederhana dan itulah yang terbaik untuk kita. Sama-sama kita kekal sihat, stay safe dan kita mesti menang perjuangan ini. Alhamdulillah kita dapat bersama dalam program Takeover Ramadan kali ini yang bertajuk 24 Jam. Bagaimana untuk mencipta hidup yang anda mahu dan perlu. Saya, Ben, moderator dan bersama saya dalam studio virtual hari ini adalah seorang yang cukup positif cukup kuat aura dia bila dia bercakap seorang yang aktif tidak pernah jemu untuk memberi dorongan dan semangat kepada golongan orang yang memerlukan Encik Aiman bin Azlan. Okey, siapa lu Cik Aiman? Sedikit pengenalan tentang Cik Aiman. Okey, Aiman Azlan merupakan seorang yang optimis dan seorang mentor orang muda. Pada tahun 2011, beliau ketika itu masih belajar di Universiti Toronto, Kanada. Hobi-hobi buat video dekat dalam bilik tercetus idea dan titik permulaan untuk menjadikan a uh, pemberi semangat. Video-video pemberi semangat kepada golongan-golongan yang memerlukan dan kepada orang anak muda. Okey. Siapa yang nak kenal Aiman lebih lanjut boleh follow Aiman dekat Twitter. Aiman pun ada Aiman punya own website sendiri aimanazlan.com. Okey. Assalamualaikum Cik Azma, Cik Cik Aiman, apa khabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encik Azman pun dia jawab sekali. Okey, a Syaiman, terima kasih. Nah uh, sudi bersama kami pada hari ini petang-petang ni. Selalu time-time ni orang selalu lepas Zuhur orang tidur kejap sebelum tugasan ni. Tapi kita punya viewers kekal dengan kita setia untuk menant menantikan kita punya sesi perkongsian ini. Okey, a uh, saya nak ingatkan uh, kepada mereka yang ada uh, berdaftar untuk uh, mendapatkan uh, sijil dan mendapat-mendapat uh, dalam program ini uh, di penghujung rancangan ada kuis yang perlu mereka uh, jawab dan uh, link itu akan di-sharekan dalam WhatsApp group yang telah di-create selama 48 jam dan Encik Aiman pun akan ada dalam grup tu. Any question yang kita termis, boleh tanya dalam uh, grup itulah So, insyaAllah kalau sesiapa je ada soalan yang berkenaan dengan program hari ini sesi kali ini, boleh terus uh, letak soalan anda di ruangan komen supaya kita ada dua hala komunikasi. So, kita pun boleh berinteraksi bersama kita punya viewers. Alright, uh, topik hari ini macam berat sikit sebenarnya sebab uh, secara amnya, uh, apa yang kita lakukan pada hari ini membentuk masa depan kita yang akan datang. Itulah maksud yang kita cuba sampaikan uh, pada program kali ini. Okey, uh, untuk kita tidak, tidak membuang masa lagi, uh, saya serahkan uh, sesi ini kepada Encik Aiman. Tapi sebelum saya serahkan, saya ada satu soalan sebenarnya. Apa okay. Sebenarnya, apa sebenarnya matlamat hidup ni Encik Aiman? Teruskan. Okey. So saya jawab dulu soalan tu eh. Bismillahirrahmanirrahim. So apa maksud matlamat hidup? Um, saya suka guna analogi untuk nak memudahkan penerangan konsep-konsep yang bagi ramai orang agak macam besar, abstrak, philosophical sebab uh, dari sudut praktikalnya dia tak ada gunanya kalau kita cakap tinggi-tinggi tapi orang tak faham. Um, kalau kita setakat nak sembang akademik, kita boleh buat sampai esok pagi, sampai habis raya tak ada masalah. Tapi untuk nak praktikal kita punya ilmu hari ini, saya just bagi analogi mudah sahaja, okey So sepanjang saya punya presentation hari ini, saya akan gunakan analogi uh, bermusafir ataupun kita nak travel lah daripada A ke B ke mana-mana sahaja kita nak menuju destinasi kita daripada mana kita berada sekarang So matlamat dalam analogi ini adalah destinasi kita dalam arti kata lain, kalau you naik kereta saya akan tanya nak pergi mana kenalah ada, ada jawapan. Kalau saya tanya nak pergi mana, tapi you kata entahlah saya tak tahu, saya hanya ikut orang di sebelah. Ataupun entahlah saya tak tahu, saya rasa macam kena gerak. Then obviously there's a problem lah di situ. Sebab tidak masuk akal untuk kita memulakan sesuatu perjalanan yang jauh sekiranya kita tidak ada plan ataupun tidak ada idea ke mana kita nak pergi. Sebab itu itu akan jadikan kita letih tak tahu pasal, itu akan menjadikan kita uh, bakar minyak tak tahu pasal, um, habiskan duit perbelanjaan tak tahu pasal, sekiranya tidak ada destinasi nak pergi di mana tu. So menggunakan analogi tu itulah dia matlamat dalam kehidupan kita. So kehidupan kita ni ibarat macam kita sedang travel jangka masa uh, apa travel jarak jauh daripada di mana kita bermula sampailah di mana kita nak pergi tu. So dalam travelling jar jarak jauh tu perlulah ada idea nak ke mana. Nak ke mana? Ada ada a sense of direction. Okay, di situ aku nak menuju di situ. Aku nak menuju di situ. Sebab dalam perjalanan kehidupan kita ni ada banyak jalan kita boleh ambil. Kan? Ada banyak destinasi kita boleh pilih. Terlalu banyak infinite number kita boleh pilih. Jadi kalau kita semata-mata nak berjalan menuju apa-apa destinasi sekalipun kita akan pening, kita akan runsing, kita akan serabut sebab banyak sangat option kan so kita kena pilih kita punya option kita kena pilih apa yang kita nak kita kena pilih matlamat kita apa so destinasi kita satu Fu. supaya kita punya kehidupan pun ada fokusnya ada destinasinya ada directionnya bukannya kita masuk kereta start engine press minyak patut entah nak pergi ke mana Okay, so itu adalah cara mudah saya nak takrifkan matlamat kehidupan tu apa dia sebenarnya. So harap-harap uh, dengan penggunaan analogi ni dia mudah sikit lah nak faham. So itu matlamat hidup. Okay, terima kasih Cik Man. So maknanya matlamat hidup ni merupakan destinasi kita nak, destinasi yang hendak kita pergilah. Okay. Ya. So, Cara mudah dia. So Ben kita nak like soalan jawab soalan jawab soalan jawab ke channel ni? Ah, uh, Aiman boleh teruskan mana? Ha, terus okay. teruskan sesi. Nice. Okay. Nice. Alright. Cool. Okay. So kita punya aa uh, konsep asas kita itulah dia. Okay. Kita nak make sure kita ada destinasi nak pergi ke mana. Now saya tahu. Saya tahu. Ramai yang mendengar ni khususnya anak-anak muda dia rasa gelisah dah. Sebab dia tak tahu dia nak ke mana tapi dia dah bergerak dah. That's okay. Alright. So saya nak bagi tahu kepada semua orang yang mendengar ni jangan runsing, jangan resah gelisah kalau you tak tahu you nak pergi mana. It's okay. It's okay. Alright? Ambil nafas, relax dan jangan kita gabra just because kita tak tahu kita tak tahu nak pergi mana. Dan lebih penting lagi, jangan kita tengok kiri, tengok kanan dan kita lihat orang lain ada matlamat dan kita rasa diri kita ni teruk sangat. Jangan sebab dalam analogi perjalanan ini juga kita kena sedar yang setiap daripada kita ada perjalanan masing-masing. Okey. Dan kita bukannya nak berlumba pun. Kita je bukannya macam nampak orang sebelah kita nak berlumba. Macam kita dalam perjalanan nak balik raya, nampak orang sebelah kita ada ke kita nak tiba-tiba preh nak bagi laju daripada dia. Tak ada gunanya. Tak ada point. Yang penting adalah kita sampai di tempat yang kita nak tu dengan selamat. Sekarang musim raya saya faham tak, orang tak boleh nak merentas negeri so mungkin analogi ni mungkin sakit sikit bagi setengah orang. Saya mohon maaf awal-awal ya. Tapi fikirkan analogi ni dalam konteks kita punya tajuk. Memang kita nak pergi ke mana-mana dalam perjalanan itu kita fikir nak sampai dengan selamat. Kita bukan yang nak fikir nak sampai cepat, nak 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 kalahkan orang lain. Tak, kita nak sampai dengan selamat. Sebab antara sampai dengan selamat dan sampai dengan cepat Of course, kalau saya, saya pilih nak sampai dengan selamat sebab, sebab apa guna kita nak cepat kalau kita mencederakan diri kita ataupun menceder, mencederakan orang lain. So kita bukan nak berlomba, so relax. Jangan tengok kiri, tengok kanan dan kita rasa diri kita teruk sangat, okay? Setiap orang ada perjalanannya masing-masing. Dan saya nak, saya suka mula di situ sebab saya tahu berdasarkan pengalaman saya dah dekat 9 tahun dah buat benda ni, memang boleh kata across the board ramai. Ramai. Sama ada belasan tahun, sama ada umurnya dua puluhan, sama ada umurnya tiga puluhan. Even yang lebih tua daripada itu pun ada. Yang dia rasakan yang dia rasa sort, some some sort of like rasa bersalah lah sebab dia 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 belum lagi capai seperti mana orang lain capai. And that is a dangerous place to be in. Because Again, bila you fikir macam tu seolah-olah you fikir macam you dalam perlumbaan. Sebenarnya you bukan dalam perlumbaan, you dalam perjalanan. So, saya nak ulang banyak kali supaya semua orang faham kita dalam perjalanan kita. Kita dalam perjalanan kita. Kita dalam perjalanan kita. Jadi, relax. Okay, relax. Dan kenapa penting untuk kita relax? Sebab bila kita relax, otak boleh fikir dengan lebih jelas. Tapi kalau kita asyik berlumba je, otak kita duduk serabut dan kalut saja, kita tak dapat nak berfikir dengan jelas. Dan Alhamdulillah sekarang dengan keadaan COVID-19 yang berlaku ni, obviously kita tak minta benda ni berlaku. Tapi disebabkan ia berlaku atas izin Tuhan, kita sedar yang mungkin selama ni kita sedang berlumba. Sebab sekarang Tuhan macam dah dah bagi break dah kat kita. Kita stop belajar sekejap, stop kerja kejap, dan then kita boleh mulakan sesi refleksi diri oh apa sebenarnya aku sedang buat sekarang ni so ada bagusnya di sebalik kesukaran covid-19 ni ada bagusnya untuk kita fikirkan tentang kita punya priority kehidupan dan dalam memikirkan priority kehidupan kita masuk tajuk kita hari ini kita ada 24 jam sahaja kenapa saya kaitkan kerana semua orang ada jangka masa yang sama dalam satu hari 24 jam tak ada yang lebih tak ada yang kurang dan dalam 24 jam tersebut disebabkan ada limit di situ dari dari segi masa dan ada limit juga dari segi keupayaan kita so ada dua limit kat situ limit masa satu limit keupayaan satu maka dengan itu kita kena sedar yang disebabkan dua limit ini wujud maka kita tak boleh buat semua benda. Kita tak boleh nak buat semua benda. So kita kena pilih. Sebab itulah awal-awal saya cakap matlamat tu you kena pilih nak pergi mana sebenarnya. You tak boleh nak pergi semua tempat sekaligus. Kan? So you kena pilih. You kena buat satu pemilihan. Kehidupan aku, 24 jam aku, apa yang aku nak fokuskan. Dan isu kemampuan pun per perlu kita ketengahkan juga sebab ada orang dia mampu buat let's say dua, tiga benda sekaligus. Okay. Dia jadi ni dan juga ni at the same time. Ada orang boleh. Ada orang tak boleh. Dia hanya boleh buat satu benda dan satu benda sahaja. So di mana kita berada bergantung kepada sejauh mana kita kenal diri kita. Kalau kita tahu kita tak mampu nak buat A, B, C, D, E. Maka pilihlah satu, dua, setakat mana yang kita mampu. Dalam kita punya limit 24 jam tu. Okay so inilah kita punya framework dalam uh, sesi kita hari ni, dalam kelas kita hari ni. Supaya semua orang yang tune in sekarang ataupun uh, watch recording ke kemudian dia faham yang saya sedang men mengulas isu masa dalam konteks ini. Sebab nanti saya akan masuk topik-topik yang yang mungkin bagi sesetengah orang khususnya anak muda mungkin bagi mereka agak agak bosan ataupun agak dry seperti buat jadual buat to-do list kan jadual especially bagi ramai orang yang muda ataupun yang tak muda dia rasakan jadual tu macam satu penjara dia rasakan oh jadual ni me me mengehadkan aku aku nak bebas so jika kita faham konteks perbincangan kita hari ini adalah bukan disebab bukan pasal jadual tu pun sebenarnya. Ia ia berkenaan tentang something yang lebih lebih besar lagi iaitu tentang kehidupan. Sebab tu saya gunakan analogi perjalanan tu. So dalam perjalanan kita tak tak asup tentang satu-satu momen tu. Kita fikir tentang the whole journey keseluruhan perjalanan. Sama juga dalam kehidupan kita, kita tak boleh nak terlalu taksub dengan moment to moment yang berlaku. Kita kena fikir the whole journey. Mula hidup sampai akhir hidup kita. The whole thing. Itulah konteks kehidupan kita. Barulah setiap decision yang kita buat dalam mana-mana moment ada dia punya fokus. Ada dia punya dasar. Ada prinsip di belakangnya. Sebagai contoh, katakanlah saya dengan mindset yang saya fikir bukan setakat saya pada umur 30 sahaja. Saya fikir juga the whole of my life. Daripada mula saya hidup sampai lah akhir saya hidup dan sebabkan saya Muslim, saya juga fikir selepas saya mati, masuk akhirat nanti macam mana. So that's the whole context of my life. So bila saya nak, nak buat decision tentang 24 jam saya macam mana, saya fikir the whole context. Saya bukan fikir sekadar, oh aku umur 30, ini aku nak decide. Right, in the moment Ya, yeah. tapi In the whole context Kita akan dapat penilaian yang lebih berbeza Sebagai contoh, saya tahu umur saya 30, saya fikir, oh saya muda lagi Mungkin saya akan buang masa Dengan buat benda-benda yang tak penting, sebab saya rasa Saya muda lagi. Itu bagi orang Yang fikir terlalu momentary tau Dia fikir dia umur 30 je Tapi bagi mereka yang Fikir melebihi umur 30 Ataupun whatever umur you lah Saya umur 30, sebab tu saya cakap 30 Fikir melebihi umur kita sekarang Sampailah kita mati Sampai selepas kita mati Maka momen kita sekarang Mungkin kita akan fikir Ish tak patut aku buang masa dengan buat benda ni Sebab kita fikir Ish aku nak hidup sampai sekian-sekian umur insya Allah Dan dalam masa yang aku ada ni Takkan aku nak buang masa dengan buat benda ni So even decision kita in the moment pun ada influence dia bila mana kita ada konteks yang jelas tentang masa kita 24 jam. Sebab itulah dia punya subtitle kelas ni adalah bagaimana untuk cipta ataupun design kehidupan yang kita nak dan kehidupan yang kita perlukan. Ini about designing your life. Ini about kita nak mencipta kehidupan kita. Okay? So hopefully dengan penjelasan yang ringkas tu kita semua faham apa tujuan saya nak bercakap hari ini. Bukan semata-mata nak bagi tips-tips nak buat jadual. Bukan semata-mata nak bagi tahu okay apps apa nak guna untuk to-do list. Bukan semata-mata nak bagi tahu macam mana kita nak make sure kita menjadi seorang student yang reti menguruskan masa. Tidak. Saya fikir lebih jauh. Saya bukan setakat nak anda jadi student yang reti uruskan masa. Saya nak anda jadi manusia yang reti uruskan masa. Sebab again, jangan fikir kepada konteks kecil kita sahaja, momentary kita sahaja. Ya betul kita sekarang student, kita sekarang professional, kita sekarang mungkin um, sudah pencen mungkin. Tapi kena fikir lebih luas daripada itu. Okey, jelas. Alhamdulillah. Now, seterusnya. Okey, man. Sekejap. Ada soalan ke? Uh, ada soalan. Cantik. Belum proses. Okey, cantik. Soalan yang pertama eh daripada Rizal Gua Peras. Kalau saya dah tahu apa matlamat saya tapi matlamat itu tak glamour. At the same time, parent expect I jadi kaya raya, famous, rakyat jelata yang berbakti kepada komuniti. Macam mana. So dia punya matlamat hidup ni tak align dengan apa kehendak mak bapak dah sebenarnya. Okay, Naiman boleh huraikan sikit and then terus masuk ke uh, sesi sesi yang mana nak sambung tadi lah. Okay, good, good, good. Okay, cantik, cantik. Terima kasih. So, so anytime kalau ada soalan terus masuk, uh, tak perlu tak perlu tunggu di akhir rancangan pun Kalau nak tunggu pun tak ada masalah lah Tapi takut lupa Boleh tanya terus Okay Rizal ya Rizal okay Kalau kita sudah jelas matlamat kita apa Kita nak ini Okay Ibarat kita dah masuk kereta Kita tak tahu kita nak pergi situ Alright and then mak ayah kita kata Jangan pergilah sini So dia ada matlamat oh, berbeza So macam mana Dan matlamat tu tak glamour <laughs> Tak tahu lah matlamat apa tak glamour tu Tapi bagi dia matlamat tu tak glamour Alright sebab parents dia expect dia jadi kaya raya, famous, raja jelata berbakti, okay. So macam mana? Usually bila ada konflik dengan parents, saya akan sarankan si anak untuk negotiate dengan parents tu. Sebab kita kena faham, kita punya kita punya rasa hormat kita terhadap parents tidak bermakna kita harus Setuju atau angguk sahaja dengan semua perkara yang mereka suruh kita buat At the same time Itu juga tidak bermakna kita menjadi anak yang kuah hajar Anak yang Anak yang apa Apa kita panggil anak derhaka Tak macam tu So kita kena faham konsep ni dengan betul Bila khususnya saya ambil uh, perspektif Islam Bila dalam Quran Allah kata Aa uh, tunjukkan ihsan kepada mak ayah. Ihsan tu bermaksud kita tunjukkan akhlak kita yang tertinggi. Excellence. Kita tunjuk akhlak kita yang tertinggi. So menunjukkan akhlak yang tertinggi, dia apply dalam semua situasi. Dia apply bila mana kita setuju dengan parents kita dan juga ia apply bila mana kita tidak setuju dengan parents kita. Kan? Saya bagi satu senario dan you decide which one saya ada ihsan. Okay? So senario A, Katakanlah mak saya, saya panggil mak saya Umi Mak saya suruh saya buang sampah Okay, so mak saya kata Aiman, tolong buang sampah Saya tengah main game, saya kata ala Umi, kejap ah, Kejap ah, nanti buang ah. Ah, okay lah Okay lah, okay lah, okay lah, buang sekarang ah, lah, lah, lah. Okay, tu senario nombor satu Senario nombor dua Alright, katakanlah sama juga Mak saya minta saya buang sampah Aiman tolong buang sampah Saya cakap Okay Umi Okay tapi Aiman kena hantar email ni cepat-cepat Sebab dia ada deadline dia Tak lama dah After email ni Aiman akan buang sampah Okay Now Dalam dua-dua situasi Saya macam kata no kat mak saya In a way lah saya kata no kat mak saya Sebab, sebab saya sedang sibuk buat sesuatu Okay so In a way dua-dua situasi tu lebih kurang sama Tapi dalam satu situasi tu Saya agak kurang ajar betul tak? Tapi dalam satu situasi lagi saya gunakan like kesopanan dari segi bahasa, uh, intonasi, lenggok gaya bahasa dan juga cara saya interaksi dengan mak saya. So, senario A dengan B mana satu you rasa saya ada ihsan? Senario B kan? Walaupun saya essentially kata, mak boleh tunggu sekejap tak? Pasal ada benda nak buat ni sekarang. Okay? Itu contoh yang amat mudah lah yang saya boleh fikir. Ada lagi contoh lain. Contoh, sepertinya macam contoh you lah. Katakanlah mak ayah minta you jadi engineer. Tapi you tak nak jadi engineer. You nak jadi cikgu. Contoh. Alright. You boleh je berbincang dengan mak ayah. Kenapa nak jadi cikgu? Kenapa tak nak jadi engineer? And so on. Negotiate lah. Katakanlah okay. Mak ayah bagikan Angah 5 tahun untuk cuba jadi cikgu. And mak ayah, mak ayah cuba tengok macam mana Angah jadi cikgu. Okay tak okay? Katakanlah lepas lima tahun tak berjaya jadi cikgu, okey, Angah akan jadi engineer. Contoh, actually contoh tu adalah berdasarkan uh, kisah yang benar. Seorang so, pelajar pernah datang kepada saya, dia umur 18 ke 19, saya tak ingat. Dia basically kata kat saya, dia tak suka uh, belajar dekat college dia tu. Dia tak suka. Tapi mak ayah dia nak minta dia belajar bagi habis. Tapi dia tak suka. Dia tak tahan, dia tak suka. Tau so, so, dia kata macam, macam mana ni? Dia tak tahan dah. Macam mana? So saya kata kat dia negotiate lah dengan mak ayah Sebab dia nak buat bisnes si pelajar ni Mak ayah pula nak dia habiskan kolej tu So ada clash kat situ betul? Kan clash matlamat kan? Yang ni nak ni, yang ni nak ni So saya kata kat dia tak ada masalah You just jumpa mak ayah you Cakap elok-elok negotiate So dia lah lah kali bagitahu kat mak ayah dia Yang minta dua tahun untuk dia jadi businessman Untuk dia cuba bisnes yang dia nak buat tu Minta dua tahun dan katakanlah selepas 2 tahun dia tak berjaya meng, mem, mem, menghasilkan anything yang yang dia boleh tunjuk kat mak ayah dia, right? And after that, you kena ikut cakap mak ayah you lah, habiskan you punya college tu. Ini hanya contoh-contoh yang saya nak berikan untuk nak untuk nak buka minda kita yang kita dengan mak ayah kita ada ruang perbincangan. Dan dalam ruang perbincangan tu bukan nak kata kita berbincang terus jadi anak derhaka, tak. Kita jadi anak derhaka kalau kita kau Kata no tidak semestinya kurang ajar. Dia hanya kurang ajar bila you kata no dengan cara yang kurang ajar. Faham kan? Sebab kadang-kadang kita boleh kata yes kepada mak ayah kita dengan cara yang kurang ajar. Boleh jadi juga. Kan? Dan itu tidak masuk kategori ihsan macam mana saya sebutkan tadi. Anyway, itu adalah penjelasan yang lah tentang kita dengan mak ayah kita. So, kepada Rizal dan juga kepada mana-mana anak muda yang ada masalah sama, Berbincanglah, negosiate lah dengan mak ayah Dan saya tahu mesti ada yang fikir Cakap senang lah bang, cuba you tengok mak ayah aku Saya tahu, saya tahu Semua mak ayah dia ada lain-lain perangai dia Sama macam kita lah, kita ada perangai kita kan So gunakan uh, hikmah masing-masing Sebab anda kenal mak ayah anda lebih daripada saya Saya kenal mak ayah saya je Saya tahu lah macam mana nak tackle dia orang Tapi you kenal mak ayah you tapi kalau you tak kenal maka you kena kenalkanlah dengan mak ayah you tu. Bina balik jambatan tu supaya you kenal hati budi mereka macam mana. Bila kenal hati budi mereka macam mana, bolehlah you masuk untuk nak pujuk hati mereka, negotiate dengan mereka, berbincang dengan mereka untuk melihat perspektif you. At the same time, you juga kena melihat perspektif mereka. Actually, actually perbincangan pasal mak ayah ni agak panjang tapi sedikit tu insyaAllah memadai untuk nak menjawab soalan ni, okay? Alright. Kita teruskan dengan second part of my presentation Nak cakap berkenaan dengan pengurusan masa Okay dan selepas tu kita akan masuk uh, latihan lah Ada latihan saya nak bagi saya akan share screen saya So untuk latihan hanya perlukan kertas dan pen sahaja Sama macam kelas saya sebelum ni Kalau you uh, ingat pasal unshakable tu Kalau tak ingat tak apa ada recording boleh check So kita hanya perlukan pen dan paper sahaja Tentang pengurusan masa um saya nak sebutkan di sini adalah bila kita faham yang masa kita limited dan kemampuan kita limited in fact kehidupan kita pun limited maka kita patut ada rasa sedikit rasa urgency rasa urgency yang mana kita rasa oh i have only one life aku hanya ada satu kehidupan you only live once right yolo tapi ini bukan yolo yang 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 sebelum ni tu yang kita faham jadi trend tu ini YOLO yang mana kita rasa kehidupan aku hanya ada satu maka dengan itu aku patut maksimalkan potensi kehidupan aku because bila kehidupan ni berakhir there is no second chance. Obviously dalam perjalanan ini ada banyak second chances tapi once perjalanan ni dah habis maknanya kita dah matilah maka tu sudah tidak ada lagi second chance. So still bernafas semua orang kalau still bernafas anda ada second chance. Masih lagi boleh boleh ubah hala tuju masa lagi boleh fikir kat mana destinasi aku sebenarnya dan itulah datangnya pengurusan masa disebabkan masa kita limited hanya 24 jam kita tak boleh buat semua benda walaupun kita rasa nak buat semua benda dalam masa 24 jam inilah kita kena tentukan apakah sebenarnya fokus kita dan kalau kita tak tahu lagi apakah fokus kita tak apa gunakan masa ini untuk eksplorasi untuk explore apakah fokus kita yang sebenar So in in both situation, dalam dua-dua situasi ia bukan dikategorikan sebagai membuang masa. Sebab saya tahu ada orang fikir, oh kalau saya explore, explore, explore je maka saya akan buang masa. Tak seperti itu. Saya bagi contoh, ini agak famous juga um, yang diketengahkan kepada saya oleh ramai orang anak-anak muda lah. Dia kata, bang kalau saya ambil katakanlah setahun untuk nak explore, kawan-kawan saya dah masuk universiti dah. Ramai dah grad dah tapi saya masih explore lagi sebab saya tak tahu saya nak ke mana. Well again, masuk balik dalam isu perlumbaan tu. Kenapa nak banding diri you dengan kawan? Perjalanan anda berbeza-beza. Just because dia habis grad dahulu tidak bermaksud dia garanti berjaya. Bukan nak mengata kat dia apa tapi ini situasi yang sebenar. So just because somebody siap dulu tak bermaksud dia berjaya dulu. Okay, kita still kita still boleh berjaya dalam perjalanan kita yang tersendiri. Okay, so ia bukan buang masa sebab dalam kita explore tu kita sedang belajar. Kita sedang belajar tentang diri kita sendiri. Untuk point ini saya nak bagi satu cerita tentang diri saya lah. Pada asal usulnya saya nak menceburi bidang bioteknologi sebab saya minat sains. Dulu minat sains, sekarang minat sains. Memang minat sains daripada dulu lagi. So saya nak ambil bidang bioteknologi. So saya ambil college biotechnology and then saya masuk university biotechnology so still the same focus lah. But then so waktu tahun pertama ambil biotechnology tu saya sedar yang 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 rupa-rupanya bila saya dah belajar dengan lebih mendalam kan saya sedar yang okay ada something yang tak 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 match dengan diri saya. Dan saya rasa macam uh, ini bukan bidang sains yang saya nak selama ni. Sebab waktu tu saya masih lagi mencari. Ini masih lagi fasa eksplorasi. Saya tak tahu sebenarnya. Saya hanya explore saja. Saya explore biotechnology. And then biotechnology bukanlah yang saya nak. So saya explore lagi, explore lagi dan explore lagi dan saya jumpa uh, di awal tahun kedua tu saya jumpa psikologi sebagai satu lagi bidang yang saya ceburi. Dan bila saya masuk psikologi tu, alhamdulillah boleh uh, pendek ceritanya adalah memang itulah yang saya nak dan sampai ke hari ini itulah yang saya buat. So bagi saya adakah masa yang saya luangkan untuk mencari psikologi tu masa yang sia-sia? Kan? Sebab kalau saya boleh cari psikologi lebih awal, saya boleh mungkin advance dalam psikologi dengan lebih jauh. Kan? Bagi saya tak. Sebab semua yang saya lalui tu adalah prerequisite untuk saya nak jumpa psikologi saya fikir macam tu. So ia bukan buang masa sebab saya belajar banyak tentang diri saya sebab tu saya ambil bioteknologi tu. So kepada anda juga sama. Jangan fikir masa anda terbuang begitu sahaja dalam proses nak eksplorasi itu. Tak. Tak macam tu. Bagi saya, saya jumpa saya punya matlamat tahun kedua. Bagi orang lain mungkin selepas graduasi masih lagi mencari-cari. Ada orang lain waktu sekolah menengah dia dah tahu dah dia nak buat apa. Setiap orang lain-lain setiap orang lain-lain. Ada orang lepas pencen baru dia buat benda yang dia nak sebenarnya. Again, setiap orang lain-lain. Okay? So, dengan itu kita akan mulakanlah dengan kita punya latihan. So, saya nak bagi masa sikit kepada anda semua untuk ambil pen dan juga kertas dan insyaAllah kita akan mula sekarang. Okay, saya akan share. Okay, ada right. soalan ke? sebelum. ada soalan. Okay. Okay Wan, sebelum kita start ada soalan daripada uh, Syamsul Hafizuddin. Baik. Uh, dia cakap, kita dah ada matlamat tapi sebab kita berada dalam negative environment buatkan kita tak yakin, tak confident nak buat dan kita tak dan kita jadi takut dengan pandangan orang sekeliling. Okay, okay. Saya faham Syamsul. Dalam situasi ni bila mana kita dah tahu dah kita nak apa tapi environment kita sort of tak menyokong benda tu. Maka maka ia bergantung kepada kita lah untuk create environment yang positif yang kita nak tu dalam diri kita dahulu. Okay? Sebab kita kena faham environment luar kita ada sesetengah environment tu kita tak boleh kawal khususnya family kita. Kalau family kita negatif dan kita hidup dalam keadaan macam tu nak no, macam mana itu family kita? Tapi kalau kawan-kawan kita tu lain cerita lah pula sebab kita boleh pilih kawan kita tapi kita tak boleh pilih family kita. So dalam situasi yang mana kita berada dalam environment yang luarannya negatif dan kita tak boleh nak kawal benda tu, right? Kita masih boleh kawal environment dalaman kita. Maksudnya keyakinan diri kita tu patutnya berlaku dari dalam, bukan dari luar. Bukannya bila orang setuju dengan kita baru kita yakin. Tidak. Kalau nak tahu lebih lanjut boleh rujuk, um, boleh rujuk saya punya apa? Pembincangan sebelum ni pasal keyakinan diri, unshakeable tu, uh, saya ada sebutkanlah pasal keyakinan diri dari dalam. Apakah maksudnya? Okey. Alright. Uh, ben. Ben ada? Yeah, ben? Ada ada. Ben, Ben. Uh, ada emergency sekejap, wife saya panggil. Boleh sekejap Boleh. tak? 2 minit. Boleh. Minta maaf semua eh. Okey. <laughs> kerja okay. di rumah macam ni lah. Okey, sekejap eh. Okey. Okey, uh, korang sambil kita tunggu Aiman dia ada kecemasan sekejap uh, kita, korang semua dah keluarkan pen, pensel pemadam, pembaris apa semua dengan kertas untuk kita take note. Kalau tak nak guna pen, boleh guna notes dekat komputer ataupun dekat phone so that kita boleh, perkara yang kita cuba barang pelajaran itu kekal di di hadapan kita lah kalau kita letak di atas uh, di akal fikiran mungkin benda itu akan hilang. Ah, Iman pun dah sudah kembali. Okay Iman, are you ready? Yes, I am ready. Okay. Boleh teruskan? Okay. Bismillah. Alright. Tentang soalan tadi itu, penghabisan dia adalah keyakinan diri patut berlaku dari dalam. Okay Syamsul? Bukannya dari luar. Jangan kita fikir um, aku nak orang setuju dulu baru aku yakin. Tak. Uh, saya bagi sedikit uh, uh, ulasan yang saya sebutkan sebelum ni. Keyakinan diri kita patut berdasarkan prinsip hidup kita. So sekiranya prinsip hidup kita jelas maka tak kisah orang kata apa. Prinsip hidup kita dah jelas maka kita rujuk prinsip hidup kita sahaja untuk kita nak buat keputusan. Okay. Sebagai contoh katakanlah uh, kita melihat prinsip hidup kita sebagai uh, keredaan Tuhan. Okey, keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu yang kita lihatkan sebagai satu prioriti yang paling tinggilah number one. Dan kalau matlamat kita tu Allah redha, right? Bukannya buat benda yang haram, kita buat benda yang halal, kita buat benda yang bermanfaat, kita buat benda yang beri beri berikan kita satu uh, platform untuk buat pahala bergada-ganda sebagai contoh. Dan katakanlah orang kata Eh bro, tapi tak boleh buat duit lah, kau tak akan kaya. Tak ada masalah, kita teruskan sahaja. Sebab keputusan kita itu selari dengan kita punya prinsip. Tambah pula kita minat benda tu. Kan? So, orang kata apa pun lantak lah. Tak bermakna kita just pekatkan telinga dengan apa orang kata. Tak, kita still boleh consider pendapat orang. Tapi nampak tak sebab prinsip kita jelas, pendapat orang tu kita boleh consider tapi ia tidak menggoyahkan keyakinan diri kita. Kita consider, kita dengar, kita kata thank you for your opinion and then kita buat keputusan kita sendiri. Okay Syamsul? Alright. Kita gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mula dengan kita punya first exercise. Exercise yang first ni amat mudah um, dari segi teorinya tapi mungkin sukar dari segi aplikasinya. Ini yang saya maksudkan, okey. Saya akan share screen saya sekarang. Bismillah. Ini dia. Ini adalah worksheet yang pertama. By the way, ini adalah worksheet daripada kelas online saya sendiri yang title-nya sama, 24 hours. Okey, insyaAllah saya kongsikan di sini dengan anda semualah. Okey. So dalam worksheet ni ada dua kolom iaitu skill dan juga interest ataupun skill dan juga minat. Okay. Untuk yang pertama sekali saya nak kita semua fokus kolom yang number one iaitu yang di sebelah kiri yang dinamakan skill. Apa yang kita mahir. Apa yang kita mahir. Fokus yang ni dahulu. Okay. So apa yang kita mahir. So dalam kertahan dah tu buat perbahagi dua skill minat. Okay. Minat tu letak tepi jap. Sekejap je, ada kita fokus skill dahulu Sekarang, senaraikan semua benda yang kita mahir Okay, dan dalam kita nak menyenaraikan semua kemahiran kita ni Jangan kita limitkan diri kita terhad uh, hanya dengan uh, konteks akademik sahaja Contohnya, bila cakap kemahiran, fikir akademik je Aku mahir menulis, mengira, aku mahir fizik, aku mahir bahasa Inggeris tak itu satu jenis kemahiran it's very limited fikir juga di luar universiti di luar sekolah apa lagi benda yang you mahir right pandai main bola pandai memasak benda yang di luar sekolah benda yang kita tak belajar dalam dunia akademik sebab kemahiran ni sebenarnya amat luas tapi saya fahamlah disebabkan ramai anak muda dia sudah berada dalam konteks universiti dia hanya fikir kemahiran berdasarkan universiti punya apa konteks sahaja So contohnya saya pernah tanya soalan ni kepada By the way sambil-sambil saya cerita ni you tulis eh Saya pernah tanya soalan ni kepada pelajar universiti Apa you punya kemahiran? Jawapan dia mudah je Saya tiada apa-apa kemahiran I have zero skill I'm like ya betul Zero skill tak logik Serius tak logik Kenapa saya kata tak logik? Because if you have zero skill You cannot survive life You patut mati dah sekarang Literally Because skill adalah benda yang you ada yang membolehkan you menyelesaikan masalah kehidupan. Kalau you ada zero skill, meaning you tak boleh selesaikan apa pun masalah sekalipun, macam mana you boleh hidup? Nampak tak? So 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 saya fikir again, saya fikir dalam konteks lebih besar. Setengah orang dia fikir konteks universiti sahaja. Tak ada masalah. Tapi tak ada masalah universiti tu. Masalahnya adalah bila dia sudah limitkan dia punya perspektif hanya pada satu dot tu sahaja. So saya tanya dia lagi. Okay, you reti sebab saya nak buka minda dia. So saya guna contoh yang mudah. So saya kata dekat pelajar ni, um, you reti menulis tak? Dia kata, ya. Yeah, menulis tu satu skill. Dia kata, saya nak letak kat dalam list ni. Semua orang reti tulis. Saya kata balik, pernah jumpa tak insan yang tak reti menulis? Dia kata pernah. Ha, dah tu. You have proven to yourself yang menulis ni tak semua orang boleh buat. Saya pernah jumpa orang tak reti menulis. Kan? So ini juga memberikan kita satu pengajaran yang baru. Iaitu kadang-kadang kita dah ada dah skill tu. Tapi disebabkan kita terlepas pandang. Mungkin sebab kita nampak benda tu remeh. Maka kita kata kita tiada skill. So kita kena uh, muhazabah diri balik dan cuba periksa skill-skill yang kita dah ada yang selama ni kita tak syukuri. Yang selama ni kita just, just just letak ke tepi je. Kata macam ah ni tak tak bernilai pun. Tapi sebenarnya amat bernilai. Menulis sebagai contoh. Kan? Ada orang dia boleh buat career dia 100% atas satu skill ni sahaja iaitu menulis. Boleh. Kan? Boleh. Dan bukan setakat tu saja dengan menggunakan skill menulis sahaja dia boleh ubah persepsi masyarakat dengan hasil tulisan dia. Boleh. So jangan kita nampak macam Alah benda kecil je, benda kecil je. Okay? So satu lagi kes, satu lagi cerita, satu lagi cerita saya nak bagi masa untuk anda buat latihan ni, okay? Satu lagi cerita. Uh, sama juga, sama juga saya buat latihan ni dah beberapa kali. Sama juga kes dia, pelajar saya tanya seorang pelajar ni, saya tanya dia apakah skill you dia kata saya bukannya ada skill sangat pun kan. Majikan mana nak ambil saya kerja And then ha, Biasalah down kan And then saya tanya Reti, reti memandu tak? Reti driving tak? Kata dia Reti Ha tu Skill lah tu Tulis lah ha, Jawapan dia sama juga Alah memandu Tak nak tulis memandu Tapi saya Saya tanya balik Memandu tu Tak semua orang boleh buat Kan? Tak semua orang boleh memandu Dan memandu tu adalah satu skill You kena belajar you kena apply, you kena mahir. Kalau tak mahir, boleh accident, boleh cederakan cederakan diri sendiri dan juga cederakan orang lain. So basically, saya just nak drive home satu point saja pasal skill ni. Fikir lebih luas dan jangan pandang remeh sebarang skill. Itu je. Fikir lebih luas dan jangan pandang remeh sebarang skill. Jangan pandang remeh langsung. Okay? Sebab setiap skill yang kita ada tu adalah adalah satu peluang untuk kita buat sejenis perubahan dalam kehidupan kita dan juga kehidupan orang lain. Okay? So skill. Okay ke? Ah, macam? Exercise yang pertama. Okay tak? Okay tak? Kalau okay, kita move on kepada yang kedua iaitu minat. Tapi sebelum kita nak pergi minat tu saya nak make sure yang skill ni orang faham. Ben ada soalan tak Ben? Uh, tak ada lagi man boleh teruskan eh. Ya? Okey okay. cantik. Okay. Tapi kalau ada soalan okay. tanya eh. Ya? Alright okey. Okey so kita teruskan dengan yang kedua iaitu minat. Itu skill, kemahiran seperti, seperti mana saya sebutkan tadi adalah benda yang you ada yang membolehkan you selesaikan masalah kehidupan. Right menulis kan? Boleh selesaikan masalah kan dengan menulis kan? Dapat okay, Ya sorry. sorry. Maaf maaf. Ha, Okey, ada soalan sebenarnya Oh, okey ha -ha. Okey, soalan daripada Nurul Nur Ifah Atikah uh, Kalau benda tu kita suka buat tapi tak berapa mahir cemelang, adakah itu skill? Okey, Nur Ifah uh, Yang kita suka buat itu kategori minat Tak apa, saya akan terangkan in advance lah ya eh. Katakanlah kita suka buat benda tu tapi tak berapa mahir, adakah itu skill? Ya yeah. Sebab apa? skill ada banyak level. Okay. Alright. Kalau kita boleh buat benda tu, kita boleh katakan level yang paling bawah lah. Level yang boleh buat. Alright. Kalau kita up lagi, level bukan setakat boleh buat tapi boleh buat dengan baik. Up lagi satu level. Tapi kalau nak up lagi satu level, kita bukan saja boleh buat dengan, dengan, dengan bu, bukan saja boleh buat, bukan saja boleh buat dengan baik, tapi kita boleh buat dengan cemerlang. Expert. Itu satu lagi level lain. All this level, they're all called skills. Sebab itulah kalau kita ambil sijil sebagai contoh kan. Sijil kemahiran. Kita ada level kan. Ada level beginner, intermediate, advanced. Samalah tu. Okay. Plus, plus, kalau kita level beginner, tidak bermakna kita kekal di situ selama-lamanya. Kita boleh naik kita boleh asah kemahiran kita supaya kita up level up level dan up level plus you dah suka buat, dah buat you dah suka dah buat benda tu so itu adalah satu advantage untuk you untuk push lagi supaya kemahiran tu jadi lebih mahir cuma saya nak sebutkan di sinilah setiap daripada kita akan ada dia punya um, ceiling lah tentang apa-apa saja kemahiran dia ada ceiling dia sebagai contoh saya boleh main bola kalau saya praktis saya boleh jadi jadi lebih terer main bola tapi nak kata boleh tak saya main bola sampai ke tahap Cristiano Ronaldo, saya boleh faham mungkin itu limitation saya lah. Okay. So nampak beza dia. Alright. Sebab kita kena ambil kira juga ada setengah orang tu dia ada certain resources, advantage dan juga genetics yang membolehkan dia upskill dia kepada level yang orang lain tak boleh buat. Ini just reality. But itu bukan alasan untuk nak kata macam mana babe bukan genetik aku tak, bukan alasan dia. Sebab kalau anda belajar sains, genetik ni sebenarnya dia hanya take into account lebih kurang 30-40% sahaja daripada diri kita. Like benda luaran kita tu. The rest adalah environment. 60% environment. Diet kita, habit kita, attitude kita, pemikiran kita, all environment. So, itu benda yang kita kena keep in mind. Okay? So, ya. Yeah, kepada Nur Ifah, masih lagi dikira skill. Okay? Dan jangan risau boleh asah skill tu bagi up level tu eh. Alright. So good lah Nur Ifah sebut pasal benda kita suka buat sepasal itulah the second exercise kita pada hari ini. Okay. Sebentar ya saya akan buka balik screen tadi. Alright. So skill. Katakanlah saya letak di sini skill yang saya suka letak skill yang tak ramai orang fikir itu skill tau sebab saya nak buka minda orang untuk menunjukkan itu sebenarnya skill menulis satu skill sebenarnya Fikir macam ala remehnya semua orang Tidak tulis sebenarnya tidak Macam tadi saya kata memandu juga satu skill Dan ketiga bagi comel sikit Bercakap juga satu skill Okay dah banyak lagi lah benda kita boleh tulis aa, sama ada kita mahir matematik, mahir fizik, mahir mengira-ngira, mahir aa, apa mahir uh, dengan duit dan sebagainya, mahir planning, apa saja jenis, jenis skill boleh letak kat situ. Interest pula adalah apa yang kita suka. Now, mungkin ada orang confused kat sini. Wait, aku suka tulis juga. So macam mana? Adakah tu skill ke interest? Kalau kita suka skill kita, maka dua-dua jadi. Okay? Dua-dua jadi. Cumanya ada setengah benda kita suka tu kita sebenarnya tak kira kemahiran pun sebagai contoh eh sebagai contoh bola sepak okey apa maksud saya mai saya terangkan okey ada sesetengah skill kita selari dengan minat kita jadi copy paste je lah tapi ada setengah benda kita suka buat tapi kita tak ada kemahiran langsung contoh bola sepak saya tulis tadi kan you mahir uh, you apa you suka macam apa minat sangat bola sepak tu tengok liga bahasi, liga bahasa inggris <laughs> apa british premier league you tengok apa liga malaysia you tengok semua liga you tahu nama player you tahu position mana you tahu uh, semua point dia you tahu segala-gala macam benda you tahu pasal bola tu you tahu kalau you sepak macam ni bola tu kan curve macam tu you tahu you minat you suka tapi suruh you turun padang, tu dia. Hmm. So ada beza dia dengan kemahiran kita. Nampak? Kita suka benda tu. Suka gila. Tapi tu bukan kemahiran kita. Okay? So tuliskan, tuliskan, tuliskan dalam kita punya senarai tu. Mungkin benda kita mahir tu kita suka. Tapi kadang-kadang benda kita suka tu kita tak mahir pun. Alright? Terbalik pun ada juga terbalik pun ada juga benda yang kita mahir sangat-sangat kita tak suka. Right? Tapi kita terror gila benda tu. Kan? Tapi kita tak suka, tak suka. So, dia boleh go dua halalah. So, saya nak asingkan dua perkara ni dalam dua kolom berbeza sebab saya nak orang lihat tak semestinya benda kita mahir kita suka, tak semestinya benda kita suka kita mahir. Itu je point dia. Saya nak orang lihat ni sebagai benda berbeza. But ada juga kemungkinan dua benda ni sama. Right? Dan apabila dua benda ni sama, di situ kita akan lihat peluang. Okey, peluang. Alright, tapi tu saya akan uh, terangkan dalam sesi yang selepas ni, tapi saya nak bagi masa untuk anda tulis dulu apakah kesukaan anda, apakah minat anda sebenarnya, apakah benda yang anda suka. Alright? Okey? Saya bagi contoh uh, bola sepak tadi, saya bagi contoh apa nama, dia, dia suka bola sepak tapi tak kerti main. Tapi saya juga boleh bagi contoh diri saya sendirilah. Saya suka, apa panggil tu? Saya suka benda-benda design. Okay, saya suka benda-benda design. Saya amat suka benda-benda design. Apa uh, nama pernah, pernah cuba Photoshop itu yang soalan saya sukalah benda-benda design tu. Still suka, right? But, nak kata saya ada kemahiran um, Mungkin level bawah beginner kot Mungkin level tu kot Mungkin level tu kot kemahiran saya So belum lagi di tahap macam nak boleh jadi employable lah But saya suka sangat-sangat benda tu Suka sangat-sangat benda tu Tapi saya kena akur yang kemahiran saya di bawah Boleh nak up kemahiran tu? Boleh Tapi ada juga orang yang suka benda tu Tapi tak mahir langsung Right? So kita asingkan dua benda ni agar kita lihat konsep ni sebagai konsep yang berbeza. Ada benefit dia nanti. InsyaAllah saya akan terangkan kemudian. Okay? Ada sebarang soalan tak Ben pasal ni? Uh, tak ada lagi man. Oh, boleh teruskan. Cantik. Alright. The next exercise adalah cuba lihat you punya skill dan cuba lihat you punya minat dan sekarang cuba cari yang mana yang boleh bersambung. Cuba connect the dots. Antara skill dan minat, connect the dot. Skill minat, skill minat, skill minat. Okay, macam ni. Saya tunjukkan eh. Alright, okay. Interest, interest saya. Motivasi, interest saya. psikologi. Eh, ini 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 saya lah, ini saya. Saya tulis, saya bagi contoh saya lah. Psikologi. Bagi contoh, okay? Saya minat dengan arena-arena uh, ini, okay? Now, saya lihat saya punya skill dan saya lihat saya punya interest ada tak nampak sebarang skill dan interest yang boleh bercantum? Dari sini saya nampak contohnya saya mahir bercakap. Dan saya mahir, saya, saya minat motivasi. So, cara mudah dia adalah, sekejap mana line eh. Saya bagi line dia. Maka skill bercakap dan motivasi, ha, buat line macam tu lah nampak dia bersambung. Okay. Ha, menulis pun boleh juga ni. Menulis boleh juga. Jadi dia yang motivasi boleh sambung kat situ. Boleh juga menulis pasal psikologi ke, education ke, pasal anak muda ke. Sudah so, nampak boleh bercantum dah. Ini contoh, contoh saya. Okay. Tak semestinya kena ikut saya lah. Ini saya, tunjuk saya punya. Saya boleh cakap pasal education. So, sekarang ni lah ha, saya bercakap pasal anak muda. Kan? So nampak ada connection tu. Okay. Alright. Anda mungkin ada connection berbeza, saya connection berbeza. Again, kita bukan nak membanding-bandingkan sebab sebab tu saya mula dengan dengan syarahan panjang pasal jangan bandingkan diri sendiri dengan orang lain tu sebab saya tak nak bila kita buat exercise ni you rasa macam alamak teruknya aku dia boleh buat ni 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 ni. Tak. Ini saya punya, bukan you punya. So fokus kepada apa yang you boleh buat dan apa yang you interested dan just focus di situ saja. Satu lagi saya punya skill uh, video. Okay saya boleh buat video. So ni pun boleh sambung juga ni. Video motivasi boleh buat. Kan? Kalau ada skill tu uh, boleh buat video dari segi macam nak nak rakam video gerti, nak edit video pun gerti. So itu satu skill lah. Satu skill lah tu. Dan apa tu? telah boleh online learning pun skill juga dan saya pasti ramai guru-guru yang mungkin mungkin menonton sekarang ni dia akan dia akan dia akan setujulah oh, ya memang satu skill pasal nak tahu tu nak tahu ni nak tahu software tu software ni so itu juga satu skill dan kita boleh connectkan juga dengan macam-macam benda yang lain lagi contohnya online learning pasal bola sepak katakanlah nak mengajar pasal bola sepak secara online kan kita boleh ajar cara menulis Boleh juga Tapi ada benda yang kita tak boleh nak connect Katakanlah skill dan interest kita tak boleh nak connect Itu pun boleh berlaku juga Itu pun boleh berlaku juga So jangan fikir ini, ini sebab Contoh ni sebab saya dah buat banyak kali dah So nampak macam perfect lah kan Sebab latihan ni saya dah buat banyak kali dah And plus saya ada bias sedikit lah Tapi kalau anda first time buat Uh, first time buat latihan ni Tak pelik kalau anda rasa Macam mana nak connect ni kan Sebab anda tak nampak Tak pelik uh, Sebab saya buat Exercise ni banyak kali dah So saya nampak connection tu Berkali-kali Saya nampak berkali-kali So Jangan banding saya dengan anda It's okay Kalau anda tak nampak lagi It's okay Teruskan Teruskan Memerhati Skill anda Dan juga minat anda Dan cuba cari juga Connection dia tu Kadang-kadang connection dia tu Tidak obvious tau Kadang-kadang connection tu tidak obvious tapi connection tu ada. Okay, cuma perlukan lebih masa untuk kita nak memerhati bagi elok dan juga masa untuk kita nak lihat apakah dia punya penyambungnya di situ. Saya bagi contoh. Saya bagi contoh. Katakanlah saya minat biologi dan juga saya minat psikologi. Okay. Setengah orang dia tak nampak connection dia. Saya tahu sebab itulah bidang saya. Saya ambil degree dalam biologi dan psikologi. Alright? Dan saya suka. Dua-dua saya suka. Tapi saya mahir satu je. Saya mahir psikologi je. Alright? Tapi saya dah bersembang dengan ramai orang bila saya cakap biologi psikologi dia tak nampak. Tak nampak connection dia. Langsung tak nampak ke apa? Apa kaitan biologi psikologi ni? So saya sedar kat situ yang okey mungkin setengah orang dia perlu bantuan untuk nak nampak connection ataupun dia perlu masa sikitlah untuk nampakkan connection tu. Bagi saya connection dia jelas pasal saya dah dah alami benda tu. Biologi, psikologi ni dia connection dia mudah je manusia. Bagi saya lah connection dia adalah manusia. Kita belajar biologi manusia, dia berkaitan dengan psikologi manusia. Boom. Itulah connection dia. Bagi saya jelas nampak connection tu. Bagi setengah orang dia tak nampak connection tu. So again, saya nak bagi senario-senario berbeza ni supaya anda jangan rasa terlalu pelik lah bila anda mungkin perlukan lebih masa untuk nak buat latihan ni. Tak ada masalah. Just take your time. Okay, again, ini perjalanan you. Kita bukan nak berlomba. Ini perjalanan you. So, focus you punya perjalanan sahaja. Okay, itu latihan pertama. Ben, kita boleh pergi latihan kedua ke? Boleh, Man. Teruskan. Boleh teruskan? Cantik. Alright, jom. Boleh. Latihan kedua. Alright, latihan kedua. Okay. Ini mungkin kita pernah buat kat sekolah dulu. Okay. Uh, very simple, very simple tapi saya, saya rasa kita patut, patut buat juga pada hari ini tentang matlamat kehidupan. Okay, you punya life goal. Alright, tadi ada kata life goal dia, dia dah tahu dah kan? So, bagus kalau you dah tahu. Tapi kalau you tak tahu life goal you lagi, it's okay. Again, saya ulang balik eh. You fokus perjalanan you sahaja. Jangan nak berlomba dengan orang lain. Okay. What do I want? Apa yang saya nak sebenarnya? Okay. Kalau ada jawapan, boleh letak di bahagian kotak atas kali ni yang saya katakan sebagai long term. Yang five years later ni saya bagi contoh je lah supaya at least kita ada nombor dalam minda kita. Okey long term ni maksud dia apa? Tapi tak semestinya long term tu hanya lima tahun akan datang. Tak boleh jadi ten years, twenty years, thirty years bergantung kepada you punya long term tu nak long term tak mana. So katakanlah long term apa yang saya nak saya nak long term saya nak buka pusat kaunseling. Ini ha, saya kongsikan sedikit saya punya matlamat lah. Alright. Okay. 5 tahun akan datang. Ataupun 10 tahun lah. Ini macam lebih kurang 10 tahun. Okay. 10 tahun akan datang. You boleh ubah you punya timeline tu. Because saya tak nak worksheet ni jadi satu limitation bagi you. You boleh decide. You nak 10 years tak ada masalah tapi konsep dia adalah first kali you kena letak long term goal you apa dia. Macam saya buka pusat counselling. Alright. Okay and then apa medium term goal you tu. So kita dekatkan lagi goal tu dengan diri kita. Saya nak buka pusat counselling 5 tahun akan datang ataupun 10 tahun akan datang. Maka yang paling dekat sekali saya perlu ada lesen counselling, lesen counsellor pengalaman. Contoh. Contoh saja ni. Ni contoh je. Okay. Nampak? Dia makin dekat. Dia makin dekat dengan diri saya. Makin dekat dengan diri saya. Then, short term, contohnya katakanlah bulan depan ke apa ataupun uh, tahun depan ke. Again, masa ni kita boleh decide sendiri. Saya hanya tunjukkan contoh sahaja. Graduasi, Grad, Grad Program Counseling. Okay. Ini contoh ringkas untuk diri saya lah. Saya nak tunjukkan. So long term saya saya nak buka pusat counseling sendiri. Medium term saya saya nak saya perlu ada lesen counselor, saya perlu ada pengalaman. And then short term saya adalah saya nak Grad dulu program counseling. Okay. Dan ini ada kaitan jugalah dengan kerja saya sebagai uh, motivator dan juga mentor anak muda. Saya ada, ada kaitkan dengan dengan uh, kenapa hala tuju saya adalah counselling. Okay, tapi tak nak cerita kat sini lah pasal bukan topik dia. We just nak tunjukkan ini adalah uh, contoh saya punya uh, breakdown long term, medium term, short term. Dan idea ringkas dia adalah macam ni. You ada satu goal di depan you. Okay. Sama juga analogi dia. You nak pergi ke Kuala Lumpur daripada Perlis. Sebagai contoh ya. You nak pergi Kuala Lumpur daripada Perlis. Itu sahaja tak cukup. Oh, okay. jalan ni ke, jalan ni ke. Macam mana nak ke situ? Macam mana nak ke Kuala Lumpur tu? Sebab itulah kita buat exercise ni. Kita tahu nak ke mana. Tapi kita break down perjalanan kita tu kepada dia punya pit stop dia. At least kita tahu, okay, next stop ini. Next stop ini. Sama juga bila kita dalam perjalanan yang jauh. Kita tahu, okay, next stop. Kedah. Next stop, Penang. Next stop, Perak. Next stop. So, so like along the way tu kita tahu progress kita tu macam mana. Okay. Tapi kalau kita tidak ada uh, breakdown yang begitu, kita hanya ada matlamat sahaja. Kita pun tak tahu aku ni makin dekat ke makin jauh daripada matlamat aku ni. So, matlamat yang jelas tu bagus. At least you tahu nak ke mana. That's bagus. Tapi tak cukup sebab you tak boleh nak tahu okay aku ni makin dekat dengan destinasi aku ke makin jauh ke dah menyimpang ke so sebab tu lah kita perlu ada breakdown tersebut. Okay. So berbalik kepada anda pilih satu matlamat yang anda nak sangat buat. Satu je. Nak sangat. Nak sangat tu. Okay. Letakkan di bahagian atas. Kalau ada Alhamdulillah bersyukurlah. Kalau tak ada jangan gabra. Again. Again. Anda boleh ambil masa untuk nak explore. Okay, mungkin itu matlamat you sekarang. Matlamat, you, matlamat aku sekarang adalah lima tahun akan datang, aku nak tahu apakah matlamat hidup aku. Tak ada masalah. Right? So, lima tahun akan datang, insyaAllah aku dapat tahu matlamat hidup aku, kerja aku macam mana, hala tuju akademik aku macam mana, du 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 du, -du lima tahun akan datang. So you break down lah, okay. Lima tahun akan datang, ini aku nak. And then, Dua tahun ke datang apa yang patut aku capai, and then satu tahun ke datang apa patut aku capai, sebulan ke datang apa patut aku capai. Dekatkan goal itu kepada diri you sekarang dengan uh, pendekkan dia punya timeline tu, pendekkan, pendekkan, pendekkan sampailah uh, paling dekat dengan diri you. Okay? So itu dia punya idea lah, itu dia punya idea. Alright. So sambil-sambil you sedang menulis tu saya nak bagi tahu yang um, exercise ni bukan nak menunjukkan yang everything has to be perfect. Okay. Uh, so saya nak balance balik lah. Kadangkala kita punya perjalanan kehidupan tu boleh berlaku tanpa kita plan. Boleh. Kan. Macam saya tunjuk plan nampak macam nampak, nampak, nampak macam comel je kan. Tapi ada ketikanya ada benda yang berlaku dalam kehidupan saya yang saya tak plan. Tapi ia berlaku. Sebagai contoh, benda yang anda lihat sekarang, saya tak plan pada asalnya yang saya nak jadi motivator. Tak plan. Tapi ia berlaku. So macam mana tu? Right? Macam saya cakap lah, saya plan biotech asalnya. Okay, saya bagi tahu plan asal dia. Plan asal dia adalah, okay, saya minat sains dan apakah bidang sains yang pada waktu tu uh, boleh dikatakan tengah hangat. Dan time tu orang tengah sembang pasal bioteknologi. Time tu. Sekarang saya tak pastilah sebab saya dah tak follow dah And then saya kata okay saya nak ambil biotechnology Okay nak ambil biotechnology dalam bidang apa sebab biotechnology tu besar So saya fikir hmm apakah sumbangan yang saya boleh buat Okay dalam bidang ini so saya fikir hmm hmm makanan macam best gar So saya tengah fikir ni makanan macam best gar apa kata aku jadi Pengkaji makanan food researcher alright dan saya, saya saya, dah saya dah buat buat niat dah tu. Saya nak jadi food researcher dalam bidang makanan halal untuk nak memudahkan lagi uh, umat muslim sedunia untuk dapat akses kepada makanan halal. Adalah idea saya waktu tu. So saya dah ada dah long term goal tu kan. Uh, so itu pada waktu tu lah. But then bila saya teruskan teruskan apa uh, saya punya perjalanan tu uh, kononnya ikut plan lah kan. Dalam perjalanan tu plan boleh berubah. Kan yang saya tak expect pun Tiba-tiba saya rasa macam Eh bioteknologi ni macam Something, something wrong pula eh. saya rasa macam tak sedap pula And then saya explore lagi Jumpa psikologi So plan saya berubah So itu juga boleh berlaku dalam kehidupan anda Tapi tak bermaksud Oh kalau macam tu bang tak payah plan tak apa Tak plan juga Fikir macam ni Kalau saya tak plan ambil bioteknologi Ada besar kemungkinannya Saya tak akan ambil psikologi sebab saya lihat perjalanan saya tu berkait. Kan? Ha, itulah dia punya cerita dia. Alright? Cerita dia macam tu. So, janganlah kita terlalu rigid sangat dengan planning ni. Kita plan sebab nak kita nak ada matlamat, kita nak ada destinasi plus kita nak ada sedikit gambaran okay, macam mana nak ke destinasi tu. And then, kita tekanlah minyak ambil lah apa gunakan plan itu untuk execute dengan dengan ada action. Kalau hanya dalam minda saja tak jadi. Kita kena execute lah action tu. And dalam kita execute setiap step dalam action kita tu ada kemungkinan yang plan kita boleh berubah dan itu tak ada masalah. Normal. As long as you buat benda dalam kehidupan you yang you nak, you mahir boleh bagi manfaat ke orang lain. Khalas. Alhamdulillah, syukurlah itu yang kita nak sebenarnya. Itulah point kita nak design kehidupan kita ke arah tu sebenarnya. Okay? Okay, Man. Alright. Uh, ada soalan? saya, uh, saya terfikirlah macam Aiman duk cerita pasal kisah Aiman. Saya terfikir kadang-kadang uh, adalah few orang yang macam dia dah ada matlamat dia tapi matlamat dia satu matlamat dia terlalu besar macam Uh, Matlamat hidup saya adalah saya ingin hidup bahagia. So macam mana kita nak narrow down supaya hidup bahagia tu jenis bahagia macam mana tu sebenarnya. Adakah itu tergantung kepada dia ataupun kita boleh plan properly supaya kita dah tahu apa istilah bahagia tu terhadap diri kita. Okay. Okay. So dalam situasi yang macam tu, uh, it's normal, it's normal untuk kita nak letakkan matlamat hidup kita dalam dalam bahasa-bahasa yang yang agak uh, bagi saya agak conceptual dan agak filosofikal saya nak bahagia saya nak keredaan tuhan saya nak um, saya nakkan syurga sebagai contohnya kan itu adalah semua matlamat-matlamat uh, yang mulia dalam masalah tapi masalah dia boleh timbul jika itu je yang kita ada Matlamat aku nak bahagia ha, Dah titik kat situ je ha, Itu masalah akan timbul lah Sebab then saya akan tanya Apa maksud you Tentang kebahagiaan What does happiness mean to you Dia macam uh, Bahagia-bahagialah Tak cukup You kena define Kenapa nak define Untuk nak jawab soalan saya Tak I am irrelevant in this equation You nak define untuk nak jawab soalan you sendiri Supaya you sendiri jelas kebahagiaan tu apa dan bila you jelas kebahagiaan tu apa then you boleh buat planning macam mana aku nak capai kebahagiaan tu. Tapi kalau you punya big goal, big matlamat, big why tidak jelas then macam mana you nak plan? Dan exercise kita ni tak, tak tak, tak banyak manfaat je lah. Sebab you tak boleh plan kalau you punya big why tu tak jelas. Okay? Sebab tu saya mula dengan apa syarahan panjang pasal matlamat, destinasi uh, Dan kalau kita tak tahu explore dulu, explore dulu kan Cuba macam-macam benda Just nak tahu okay apa sebenarnya aku nak Apa sebenarnya aku nak Okay aku nak bahagia Maksudnya apa? Right? Aku nak Allah redha Okay maksudnya apa? Okay aku nak syurga Okay maksudnya apa? Alright? Spesifikkan kita punya matlamat tu Supaya kita boleh lihat dengan jelas On a side note Tahu tak kenapa bila kita masuk pejabat atau kita masuk sekolah atau kita masuk universiti college mana-mana organisasi kan mesti kita akan nampak uh, satu bahagian yang dituliskan visi dan misi mesti ada punya visi dan misi visi dan misi visi dan misi hampir semua organisasi saya rasa ada lah dia tulis misi dia visi dia saya nak fokus kepada visi tu visi dia datang daripada perkataan vision vision. Kenapa ia dinamakan vision? Satu hikmah dia adalah vision ni berkaitan dengan eyesight. Penglihatan. Bila matlamat you jelas, ia ibarat you nampak benda tu depan mata. Bila you nampak benda tu depan mata, barulah ia jadi vision. Tapi kalau you tak nampak, samar-samar, dia tak jadi vision lagi. Dan bila tiadanya vision, maka tidak ada mission. You see? Kalau vision tak jelas, matlamat tak jelas, then you punya mission nak capai matlamat tu pun tak jelas. Analogi asal kita, ingat? Kalau kita punya destinasi tak jelas, tak tahu nak pergi mana. Then perjalanan kita pun macam tak tertu arah. Nak kona mana, kanan ke kiri, straight ke, ke belakang ke, U-turn ke, So, sama juga dalam kes macam ni Kalau kita ada matlamat hidup yang um, Intangible, yang besar Macam aku nak kebahagiaan In theory, it's fine It's good sebenarnya Ada benda-benda macam tu Cuma, it's not enough Itu point saya It's not enough You have to break it down You have to define uh, Mungkin kita pernah dengar, pernah dengar konsep Smart goal S-M-A-R-T S-Specific M-Measurable A Apa tak A? Apatah A? Allahumma salli ala Muhammad. S specific. R. M measurable. A. Oh sudah. Aku dah lupa dah. Tapi ada smart goal tu. Ben pernah dengar smart goal Ben? A attainable. Uh, attainable, attainable. A attainable. R. S-M-A-R-T. Hmm. Boleh google lah lepas ni SMART Smart goal tu But dia punya idea dia adalah Dalam smart goal tu Kita nak reka cipta satu goal Yang mana ia amat jelas Sampai ke tahap kita tutup mata nampak Okay So bagi mereka yang ada Matlamat yang tak jelas lagi Gunakan konsep smart goal tu Minta maaf lah saya tak dapat ingat Like off the top of my head sekarang Kadang-kadang betul-betul Realistic man. Realistic Okay Ya. yeah. yeah. Specific, measurable, attainable, realistic and timely Ataupun ada time, ada timeline Good, okay, thank you Alhamdulillah ingat balik Specific, measurable, attainable, realistic and then timely Ada timeline dia Okay, specific Ini yang saya cakapkan Kena break it down Apa maksud you tentang benda-benda you sebutkan tu Aku nak bahagia Define bahagia Right, aku nak jadi anak yang soleh Define anak soleh Aku nak berkahwin dengan lelaki yang baik. Define lelaki yang baik. Define, specific. Right? Like, bila specific, senanglah nak measure. Barulah kita boleh measure. Aku inginkan, katakanlah contoh eh. Aku nak buka pusat kaunseling 10 tahun akan datang di negeri Perlis yang dia punya konsep dia adalah private bukan public, maknanya berbayar untuk nak membantu mereka yang tidak ada kemampuan untuk nak dapatkan khidmat kaunseling sebagai contoh itu saya punya smart goal. So kita dah tahu dah uh, kita nak apa dan kita boleh measure sebab kita nampak kita nak buka pusat kaunseling. Saya tutup mata saya boleh saya boleh nampak pusat kaunseling tu sebenarnya. Uh, dah, dah siap boleh design dalam kepala nak nak pusat yang yang, yang yang macam mana kan. So itu yang kita katakan sebagai smart goal. Oh, okay, ni ada kat skrin ni smart goal. So ya yeah. itu kepada soalan itulah. Ada lagi soalan lain, Pan? Uh, tak ada, Pan. Okay. Jom, kita teruskan. Alright. The next part of the list dalam senarai to-do list kita pada hari ini. Selepas kita dah buat exercise ni, kita dah break down kita punya goal tu, then kita boleh pergi kepada bahagian yang seterusnya, iaitu jadual. Ta -ta -ta. Okay. Okay. Yang ni saya tahu mungkin ramai orang rasa macam alamak dah sampai dah bab ni. Dah sampai dah bab ni. Okay. So saya nak stop kejap kat sini untuk nak bagi tahu satu-satu. Jadual. Okay. Saya tahu ramai orang rasa ia ibarat macam penjara. Macam aku tak boleh nak buat benda yang aku nak. Aku terkongkong. Alright. Ya betul jadual itu satu penjara jika anda layan dia macam penjara. Jika anda lihat dia macam penjara, of course akan rasa dia macam penjara. Saya suatu ketika dahulu pun lihat jadual macam tu. Jadual ni macam menyekat kebe kebebasan aku. Tapi bila saya fikir balik, kehidupan saya tanpa jadual nampak lebih menyeksakan tau. Macam saya bangun pagi-pagi macam tu fikir nak buat apa hari ni ya. Kan? Saya macam bila habis satu hari tu saya fikir aku dah buat apa hari ni ya. Kehidupan tak ada jadual. Tidak ada sebarang apa tak tulis sebarang to-do list. Tak tahu uh, you buat apa hari tu. So selepas saya dah mula jadikan ia satu habit untuk buat jadual, untuk buat to-do list, saya nampak macam kehidupan tu hari-hari tu lebih lebih nampak ada tujuan matlamat and ada ada hal tuju dan rasa lebih seronok lah. So in a way saya rasa lebih lapang dan bebas bila ada jadual. Perasan tak dia punya ironinya kat situ? Kita ingatkan bila ada jadual rasa terkongkong Tapi sebenarnya tak Bila ada jadual kita lebih jelas Kita nak hari kita rupa macam mana Okay Jadual bukan penjara Jadual adalah satu aspirasi Yang kita set untuk diri kita sendiri Nak tengok hari aku macam mana I want my day to be like this Sebab tu saya buat jadual So bila saya tengok jadual tu saya tak nampak macam Alamak ini menyeksakan Saya nampak tu sebagai motivational Sebab saya nak hari saya nampak macam ni Ini yang saya nak so, Sebab tu saya buat jadual Okay Dan saya buat to do list And saya teruskan buat macam tu Sejak umur saya 16 tahun Saya start buat benda ni And then sekarang dah umur 30 dah Dah dekat 14 tahun dah buat benda tu Tapi along the way tu saya uh, Apa ubahlah sistem saya bukannya macam sistem yang sama waktu umur 16 tu so kita boleh upgrade kita punya sistem sistem kita ada evolusinya sendiri tapi yang penting kok mana pun jadual tolonglah buat jadual ia bukan satu prison ia satu cara kita nak bebaskan diri kita sebab once kita ada jadual kita jelas hari kita nak macam mana kita jelas hari kita nak spend macam mana sebab kita ada hanya ingat ingat ya eh, 24 jam sahaja so dalam masa yang limited tu Spendlah lah ia dengan sepenuhnya sebab itulah waktu MCO ni saya, saya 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 bersimpati dengan mereka yang yang rasa clueless yang rasa tak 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 ada tak ada hala tuju yang rasa macam hari dia dah semakin kosong sebab saya faham sebelum ni dia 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 letakkan kontrol diri dia kepada jadual orang lain kan bila kalau you student you bergantung kepada jadual kelas kan bila ada jadual kelas tu ada struktur hari kita kita tahu lepas ni, lepas ni, lepas ni Once jadual tu tak ada, kita rasa resah, gelisah, tak ada hala tuju Apa yang saya nak katakan kepada anda semua dan juga kepada diri saya adalah Kita bina struktur kita sendiri Bina struktur kita sendiri Dengan bina jadual kita sendiri So MCO ke, tak MCO ke Pandemik ke, tak pandemik ke Kita tahu esok ini aku nak buat Okay? Untuk so, itu dia punya advantage je lah dan kita boleh latih benda ni dalam diri kita Especially sekarang bila kita ada lebih banyak masa untuk berfikir, reflect Untuk nak train diri kita gunakan peluang ini Sebab peluang ini takkan datang selalu Pandemik ni datang 100 tahun sekali je Ada okay, soalan Ben? Ada soalan uh, Daripada Afrika Abdul Ghani uh, Saya pernah ada matlamat kerjaya yang saya nak capai tapi selepas bekerja saya mula hilang minat dalam dengan industri tersebut dan mula explore beberapa matlamat lain. Macam mana cara terbaik untuk kita fokus pada sesuatu matlamat berbanding mencuba-cuba beberapa perkara yang tidak mencapai apa-apa? Okay man. Okey, Afika. Ada beberapa section dalam you punya soalan tu saya nak break it down satu persatu. Alright? So you pernah ada matlamat and then lepas you kerja you mula hilang minat kepada industri tersebut. Okay that's the first part. Ini normal. Macam sayalah bioteknologi. Sama ke? Saya macam ada nampak matlamat tapi bila saya try macam eh, tak best. So kita kena lihat matlamat kita pada asalnya tu adakah ia bergantung kepada something realistic atau bergantung kepada satu fantasi kita. Contoh bioteknologi waktu tu saya saya ada satu fantasi lah yang saya nak jadi ni, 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 ni. And then bila saya try, rasa macam alamak tak jadi, tak nak lah. So, so kita letakkan matlamat kita tu atas dasar yang tak kukuh lah sebab ia satu fantasi, ia bukan, realis, ia bukan realiti. Macam bidang kerja kita tu, dah tengok ke belum bidang kerja tu macam mana sebelum you set matlamat tu. Like kalau contohnya sebagai pelajar universiti, kita boleh buat job shadowing sebagai contoh kan job shadowing untuk kita lihat okay kerja ni macam mana sebenarnya right so once kita dapat benda tu bolehlah kita lihat snapshot atau preview oh macam ni kerjanya and then kita boleh lihat okay aku suka lagi ke tak supaya kita boleh dapat bezakan yang aku suka ni adakah sebab something yang konkret atau aku sukanya just just because aku nampak kerja tu macam best dekat TV sebagai contoh uh, forensic science saya rasa ramai orang yang ambil forensik sains ni sebab dia terpesona dengan cerita CSI. Saya rasa lah kan, saya rasa. Uh, saya, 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 <laughs> sebab saya pernah jumpa lah seorang student forensik sains yang dia kata macam tu. Alright. And and plus ada ada even like study ke yang mengatakan after after popularnya cerita tu uh, apa pengambilan forensik sains naik. So dia ada dia ada dia punya correlation kat situ. Anyway, point dia macam ni. Kalau you actually masuk forensic science Dan you bekerja sebagai forensic science You tahu benda-benda dalam CSI tu Tak 100% accurate Movie TV Mestilah dia tambah sikit benda-benda tu kan Sama lah juga macam bidang counselling Atau bidang uh, Psychiatry Counsellor Kalau kita rujuk hanya pada TV dan movie Kita nampak macam uh, Oh counselling ni macam kita masuk Kita baring, kita cakap yeah. Tapi bila kita masuk bidang tu sebetul-betulnya kita sedar eh, itu bukannya the whole picture. Kan? Itu bukan the whole picture. So number one kepada Afika, just just boleh selidik balik lah kenapa you minat benda tu in the first place. Right? Just something untuk kita nak explore, untuk, untuk nak kenal diri kita. Itu je. Second part, alright, so you nak explore benda-benda lain, alright? Apakah cara terbaik untuk fokus kepada satu matlamat other than cuba-cuba benda tapi tak dapat capai apa-apa. Alright. So you nak fokus kepada satu matlamat, okay? Persoalan dia kat sini ya Fika, you tak tahu lagi matlamat tu apa, sebab you baru discover yang A bukan matlamat you, you di baru discover yang ini bukan matlamat you. Seperti mana saya discover waktu tu, oh by teknologi ni bukan saya, bukan saya punya, saya tak nak. So bila dah habis episod tu, dia akan cap. Dia akan sambung pula dengan episod baru. Episod baru dia adalah okey, kalau aku tak nak A, eh, dah tu aku nak apa? Saya rasa itulah tempat you sekarang Afika. You tak tahu you nak apa selepas ni. So, nak tak nak, you kena cuba banyak benda. Nak tak nak you kena cuba banyak benda. Sebab you tak tahu. Kalau you tahu tak apalah kan. Tapi kalau you tak tahu, then cubalah banyak benda dan apa apa salahnya cuba banyak benda pasal last part of your question you kata you cuba banyak benda tapi tak capai apa-apa i would argue that you do you do reach some conclusion about yourself so walaupun you discover yang kalau you cuba b c d you discover macam b pun tak c pun tak d pun tak you mungkin akan rasa macam ni buang masa je ingat saya cakap buang masa tadi dia rasa macam buang masa je tapi sebenarnya tidak you tak buang masa sebab setiap benda you try to you belajar something pasal diri you sendiri you cuba B you kata mmm, tak you belajar something apa you belajar paling tidak you belajar yang B aku tak minat benda tu kena belajar macam mana nak belajar? Kena cuba. Macam mana you nak tahu you suka ke, tak suka ke, you mahir ke, tak mahir ke, sesuatu perkara kalau you tak cuba. So again Afika, minta maaf you tak boleh nak lari daripada mencuba. You kena cuba dulu. Dan saya nak cuba tweak you punya mindset. Bila you cuba jangan fikir aku buang masa. Again, kita tak berlumba dengan siapa-siapa. Kita dalam perjalanan kita nak discover diri kita. So enjoy the journey. Enjoy the journey of like trying this thing and then discover macam oh aku tak minat benda ni rupanya Pasal benda tu kena discover. Bukannya meneka, meneka tak jadi You kena discover benda tu Baru you tahu for sure yang aku tak suka bidang ni Itu adalah satu benda yang you belajar tentang diri sendiri Yang valuable tau Untuk kita nak tahu bidang apa yang untuk kita Bidang apa yang bukan untuk kita Like for example, biotechnology saya dah tahu dah It's not for me I thought it was for me But when I tried it, it's not for me Sama juga, ada ada lagi cerita Cerita, cerita saya adalah cabang-cabang dia ada ada juga cerita sebelum tu ini cerita sebelum tu pula yang mana saya rasa saya nak ambil chemical engineering kenapa sebab saya suka kimia <laughs> tanya budak form 4 time tu saya form 4 uh, saya rasa macam oh aku minat kimia aku nak jadi chemical engineer engineer and then bila saya go further further and further and research rupanya it's not that it's not that black and white but then that's a that's a journey of discovery tak buang masa langsung Right? Tak buang masa sebab saya discover macam oh ini bukan untuk saya. So Afika, you jangan kata you tak capai apa-apa. Alright? You do, you capai something. You capai satu tahap pemahaman yang baru tentang diri sendiri. And that is not nothing. Okay, that is not nothing. And um, depending on your situation, I don't know your situation, ya yeah, Afika? So saya tak tahu. Depending on your situation, you kena ada strategi lah Okey, strategi ni berbeza-beza ikut orang. Okey, yang yang ni saya nak minta setiap daripada anda yang mendengar gunalah hikmah masing-masing untuk apply strategi kepada situasi masing-masing. So, Afika, you kata you dah kerja. Alright, you tak minat dengan kerja tu. Alright, adakah saya nak kata terus berhenti kerja? Tidak sama sekali. I never do I never I never would advise people to just quit their job. Kenapa? Sebab saya faham ada orang nak kerja, dia nak sara anak, sara isteri, sara keluarga, sara diri dia sendiri, nak bayar bil, nak bayar sewa. So obviously saya takkan kata berhentilah kerja pasal you tak minat kerja tu. Tak realistik. Right? Tak realistik. So kena ada strategi. Apakah strategi je? Okey katakanlah Afika you kerja dalam bidang ini tapi you tak minat. Tapi ia membolehkan you boleh bayar bil, sara keluarga and so on. Teruskan kerja tu, But at the same time di luar waktu kerja gunakan masa itu untuk explore. Gunakan masa di luar waktu kerja tu untuk explore. Dan kalau bos bagi gunakan waktu yang kosong dalam waktu kerja untuk explore. Sebab kadang-kadang waktu kerja kita tu ada waktu kosong kan? Yang daripada kita masuk Facebook, apa kata kita explore bidang yang mungkin kita nak nak ceburi selepas ini. So explore explore explore, cuba-cuba-cuba on the side kita panggil side hustle lah on the side and then lihat yang mana satu yang rasa macam uh, boleh kena dengan diri sendiri at the same time menggunakan kerja you sekarang ni kumpul duit yang membolehkan you ada dipanggil financial buffer ada buffer zone macam maknanya um, you ada certain certain number of uh, income bulanan yang mana you bila katakanlah you nak berhenti kerja dan ceburi bidang baru tu you ada safety zone tu Alright, ada orang kata 3 bulan gaji, ada orang kata 6 bulan gaji Bergantung kepada situasi masing-masing lah Again, strategi Bukannya macam terus keluar bidang, masuk bidang lain Tak, kena ada strategi Okay, be realistic with your own situation Pokok pangkal dia adalah It is possible, right? Cuma jalan jauh atau jalan jalan dekat je Tapi kita again, establish daripada awal lagi Kita bukannya nak berlumba-lumba Okay, Ben ada soalan lagi Ben? Uh, tak ada soalan Man, uh, cuma nak tambah sikitlah lah daripada uh, nanti saya akan go to yeah. Zulkanai ni uh, berdasarkan, berdasarkan apa yang Aiman explain tadi kan saya terfikir uh, macam mana uh, kita nak cuba benda baru kan tapi dalam masa kita mencuba tu mungkin akan sampai satu tahap pelbagai alasan akan datang kat kita pelbagai, pelbagai cabaran yang akan datang kat eh. kita. So kita nak start fikir macam eh aku buat ni tak benar lah, tak boleh lah, tak boleh. So macam mana kita nak overcome benda-benda macam tu Man? Aiman mungkin boleh bagi-bagi sikit pandangan ke Man? Ataupun kita sendiri yang kena buat. Bagi satu contoh Ben. Ha, contoh dia macam uh, ha. saya lah kan, contoh macam saya. Okay, saya daripada kerjaya, ini tak ada kena benda hidup saya pun, ni saya reka je eh. Okay. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. Nyang isau, nyang Bos you tak marah, nyang ha. <laughs> saya daripada uh, contohnya uh, background saya engineering, okay, contoh. Lepas tu saya pun explore uh, pekerjaan dalam bidang engineering, tapi saya tak minat. So bila hmm. saya nak cuba benda baru tu, dalam masa yang sama kita nak cuba benda baru tu, ia, ia akan ambil masa. So dalam masa yang kita nak cuba tu, akan datang cabaran, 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 cabaran. So dah, dah masa datang cabaran tu, kita sendiri ni akan macam Alamak, uh, aku mungkin akan ada alasan yang aku create untuk aku lari daripada daripada, daripada kita nak cuba benda baru sebab kami minat, dia datang alasan tak untuk kita berhenti kerja kita yang ada macam bidang engineering tu. Macam mana kita nak elakkan benda tu? Okay. Apa cabaran yang berlaku sampai dia, dia nak quit jadi engineering tu? Engineer tu? Just just nak dapat konteks lebih spesifik. Okay. Uh, mungkin dia tak minat kot dengan bina engineering tu ataupun tak sesuai. Tak minat bina engineering. Itu. okay, okay. Maksudnya macam dia, dia, tak, dia mungkin apa? Tak tahan dengan, tak tahan dengan kerja lah. Hmm, mungkin dia bukan orang yang suka tangan kotor contohnya. Mungkin dia kerja yang suka. Okay, okay. Saya nampak, lah. saya nampak. Jelas, jelas, jelas. Okay. Alright, again. Strategi. Itu kata kunci yang kena highlight. Strategi. Obviously, bila kita buka perbincangan ni, akan ada case study yang pelbagai. Saya rasa kalau seribu orang yang tengok benda ni, seribu case study akan datang. Tapi Aiman, macam ni macam mana? Macam ni macam mana? Macam ni macam mana? Memang, itu akan berlaku. Sebab situasi orang berbeza-beza. Betul tak? Situasi orang berbeza-beza. Dalam kes spesifik yang Ben cakapkan ini, dia seorang engineer, tak minat kerja dia, dia cuba, dia tak tahan, dia nak quit. Okay Nak cuba benda baru. Again, dia depend on dia punya situation. Katakanlah, katakanlah contoh, dia seorang lelaki bujang, um kalau dia quit pun tidak ada kesan ekonomi yang terlalu besar terhadap diri dia sebab dia tak ada tanggungan kan dia bujang, tak ada isteri, tak ada anak. And plus uh, mungkin dia boleh like uh, berpindah dengan mak ayah dia Eh mak ayah dia pun okay kalau dia pindah balik dengan dia. Dalam situasi macam tu, berhentilah kerja. Tapi again, nampak tak? Saya tak boleh kata terus berhenti. Dia bergantung kepada situasi orang tu. Tapi katakanlah dia seorang engineer yang ada anak tiga orang yang masih lagi kecil-kecil and then and then dia perlu bayar banyak benda, bill tu, bill ni dan sebagainya kan tak lo tak tak realistik untuk nak kata terus berhenti kerja kesianlah kat dia kesianlah kat keluarga dia kan so untuk individu macam ni dia kena buat something of a of a like a mindset shift sikit alright sebagai contoh ini apa yang saya akan buat kalau saya jadi dia again very specific so you kena lihat uh, situasi masing-masing kalau saya jadi dia, saya bayangkan saya bekerja tak minat, tak suka. Pergi kerja every day rasa macam kena drag je badan ni, drag je badan ni. Tapi saya kena kerja pasal perlu ada gaji tu. So, di situ saya kena buat satu mindset shift. Mindset shift saya adalah okay Iman Kau kerja dulu benda ni semata-mata nak support family you. Jadikan itu main motivation. Nak support family. Family kena jaga. At the same time, guna masa terluang saya katakan tu untuk explore minat you yang sebenar. Kalau you tahulah minat you sebenar tu apa. Tapi kalau you tak tahu, explore untuk nak tahu apakah minat you yang sebenar, apakah direction sebenar you nak pergi. Okay? Di luar waktu kerja. Alright? So dia jalan seiring tau. Aku still boleh support family aku. At the same time, aku ada project on the side yang aku uh, buat di luar waktu kerja Untuk aku nak decide nak buat apa selepas ni And at the same time Again, you bina financial buffer tu pelahan-lahan Satu lagi yang saya nak sebut um, Benda ni akan makan masa Okay, dia akan makan masa Obviously nak bina financial buffer 6 bulan Bukannya senang Nak bina financial buffer 3 bulan pun Bukannya senang Right? Especially dalam keadaan katakanlah kita punya kos hidup uh, Di KL sebagai contohnya kalau hidup kalau hidup di KL RM3,000 sebulan dikira miskin bandar Setahu saya lah Mungkin rate tu dah berubah kot Tapi kalau you hidup RM3,000 di Perlis Tak dikira miskin Di Perlis tak dikira miskin So so even even financially pun Dia ada dia punya konteks yang kita kena ambil kira Point dia adalah It's very contextual tau benda ni It's very contextual Sebab tu saya bagi jawapan agak general tau Strategi saya kata Hikmah saya kata Kena lihat situasi masing-masing saya kata and then you kena kena cari masa untuk explore you punya minat so all those benda yang saya sebutkan itu hanyalah sebagai guideline saya tak boleh bagi specific recipe sebab situasi lain uh, situasi berbeza-beza ikut individu so ya yeah, itu jawapan saya kepada soalan yang Ben tanya tadi tu thank you Ben thank you alright Okay. ada, ada soalan ada, lain ke ada, kan? ada uh, teruskan teruskan Yeah. saya baca saya baca soalan ni sekali dua-dua kali nanti Aiman jawab satu-satu eh alright okay, sebab yang satu ni dia more on uh, pendapat ada quote daripada Zukarnain Alias mm -hmm. uh, choose a hobby interest that can convert to business money profitable dia minta Aiman comment sikit on that part and soalan yang kedua daripada Fatin Nabila uh, bagaimana nak menghasilkan jadual yang basic bagi yang bekerja office hour okey kita okay. kita go to okey okay. Okay. Okay, soalan kedua bagus sebab itu akan masuk perbincangan saya nantilah. Kita punya exercise nantilah. So cantik. Soalan kedua tu cantik. Dia akan segue masuk. So, pendapat. Quote, choose a hobby interest that can convert to business profit money and become profitable. Apakah komen saya? Okay. Bila orang hantar quote dekat saya tau and minta pendapat saya, first kali saya akan kata, okay, siapa yang cakap quote tu, and cuba tanya dia apa konteks bila dia cakap benda tu. Sebab kadang-kadang quote ni kita kena lihat uh, apakah konteks yang dia cakap quote tu baru kita jelas quote tu cakap apa sebenarnya. Dia macam ayat Quran lah. Nak faham ayat Quran kena faham konteks dia. Barulah kita dapat hayati betul-betul oh ini maksud sebenar ayat ni. Otherwise kita boleh ada interpretasi pelbagai yang kadang-kadang mungkin menyimpang. Faham tak? So so itu kalau saya berjumpa depan-depan dengan Zulkainan lah saya akan tanya soalan tu. Tapi uh, disebabkan soalannya general maka again jawapan saya pun general tanpa saya tahu konteks sebenar quote tu. Apa pendapat saya? Pendapat saya adalah uh, that's ideal. Itu ideal yang mana kita boleh turn our interest into something uh, profitable, earn a living from our interest. That's ideal. Itu yang kita nak. Alright? But to do that again you need strategy, you need a plan you need um like creative thinking and problem solving skill yang membolehkan you fikir macam mana aku nak tukar aku punya interest menjadi business sebab again kadang-kadang connection tu tak straightforward kembali kepada exercise yang kita buat sebelum ni kadang-kadang connection tu tidak obvious right so kita kena ada critical thinking and and juga creative thinking and problem solving skill untuk membolehkan kita nampak connection tu but Pendapat saya mudah aja. That's ideal. Itulah yang kita nak. Alright. Tapi boleh buat ke tidak? Again, you kena apply critical thinking, creative thinking, problem solving skill untuk buat benda tu. Bagi saya, saya fikir, saya percaya benda itu possible. Benda itu possible for anyone at any level of life. It's possible. Alright? Ada orang lepas pencen baru dia pesu dia punya minat tau. Ada. Lepas pencen baru dia baru dia apa uh, Masuk bidang yang dia betul-betul minat sebenarnya So tak ada masalah Again kita bukan berlumba-lumba Ada orang dia, dia perlukan banyak masa sikit untuk dia nak figure out Ada orang dia dah tahu dah daripada awal Tak ada masalah But conversion of interest to something profitable Can be done Okay Alright Anyway kita teruskan dengan soalan yang kedua, pasal macam mana nak bina jadual yang basic bagi yang bekerja. Actually saya boleh expand lagi. Bagi mereka yang dah ada jadual, macam mana nak buat jadual? So student sebagai contoh, student dah ada jadual dah, jadual kelas, kan? So sama ada you student ataupun sedang bekerja, you ada jadual you, kan? So macam mana you nak masukkan your own jadual pula? Okay, macam ni. Alright, right. jom kita pergi kepada exercise kita yang seterusnya. Insya Allah harapan saya exercise ini akan menjawab soalan anda. First thing first, kita buat satu exercise yang saya namakan time analysis. Okay. Maksudnya adalah, cuba lihat kita punya 24 jam sekarang dan Cuba kita letakkan berapa jam yang kita buat aktiviti-aktiviti berikut macam tidur, makan, beribadat, mandi, entertainment, exercise, study, kerja dan sebagainya. Kalau ada lagi dalam senarai anda tu tulislah di bawah ni ya. So letakkan berapa jam. So track your time adalah kolom yang kedua di tengah-tengah ini. Track your time. You have to know where your time goes. Sebab ada orang kata aku tak cukup masa. Bila saya tanya berapa jam, berapa jam you tidur Soalan tu pun tak ada jawab So problem lah di situ So you have to know where your time goes So letaklah sleep katakanlah Katakanlah you tidur Okay So exercise ni ideally you track betul-betul lah Kan track betul-betul lah Tapi ada orang tak mampu ataupun tak ada kudrat Ah uh, Bolehlah buat anggaran Okay Anggarannya saya tidur katakanlah tujuh jam. Okey letak tujuh kat situ. And then, what about makan? Berapa, bapa berapa banyak masa you you spend untuk makan? Ah, contoh, on any given day. Alamak, susahnya nak gerak benda ni. Okay. Makan sehari katakanlah dua uh, jam sebagai contoh. Ibadat katakanlah uh, kita ambil solat lima kali sehari saja Katakanlah sekali solat tu dalam lima, sepuluh minit contohnya. So, uh, okay, sejam contohnya sejam contoh ini contoh tau janganlah kata ya Allah sejam je ibadat eh contoh sabar sabar contoh saja mandi semua siap-siap solat-solat sebagainya katakanlah kita spend sejam lagi uh, ini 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 untuk untuk lelaki lah kot entertainment ni termasuklah kita punya apa uh, TV game Uh, melancong ke apa ke Benda-benda entertainment uh, Letaklah uh, Sehari 3 jam ke apa ke But basically Buat Buat anggaran Yang Yang setepat mungkin Untuk nak Bagi gambaran Okay 24 jam Aku ni Kemana Ia pergi Ia akan menjawab soalan Oh uh, Aku tak cukup masa Sebab apa Ah ha, inilah jawapan dia. So you track your time, ibarat macam kita kita jawab soal kita ada soalan, eh duit aku dah hilang dah. Duit aku dah habis dah. Okay, nak jawab soalan tu macam mana? Track lah perbelanjaan you gimana? You belanja makan berapa, you belanja fashion berapa, you belanja entertainment berapa. So sama juga konsep dia tentang duit kita apply benda sama untuk masa. Kan orang kata time is money kan? Literally time is not money, time is way valuable than money. Duit kalau hilang kita boleh dapat balik. Kita kerja dapat balik gaji kan. Masa hilang-hilang lah. So kita patut lebih meticulous kita patut lebih teliti dengan masa berbanding dengan duit kita. Kalau kita rasa duit kita tu berharga nak buat keluar seinggit pun berkira maka dengan masa satu saat patut kita berkira juga. So track masa kita tu 24 jam ke mana ia pergi dan daripada situ kita dah nampak dah kat mana kita punya masa pergi. So bila saya buat exercise ni dalam uh, in the past uh, usually waktu inilah uh, mulalah peserta akan rasa segan-segan sikit sebab baru dia sedar yang katakanlah entertainment dia 8 jam sehari baru dia sedar oh entertainment dah 8 jam sehari katakanlah dia sleep punya banyak dia sleep campur dengan tidur siang-siang lagi 10 jam dia sleep Kan makan dia punya lah lama dengan sembang kedai mamak lah apa lah 4 jam dia, dia habis kat situ So so di sini di sini sahaja kolom yang pertama ni akan memberikan kita gambaran tentang realiti kita yang sebenar. Betul ke you tak cukup masa? Right? Cuba letakkan ia dalam konteks yang macam ni. Track your time. Okay? And once you sedar inilah masa you katakanlah okay kita habiskan kita punya ni ni contoh saja. Exercise kita sehari sejam contohnya ataupun tak exercise langsung sehari tu masing-masing lah. Study yang Study ni kita boleh masuk lah Kita punya Jadual harian ke Ataupun prep time kita ke Berapa sebenarnya kita buat dalam sehari Katakanlah 5 jam sebagai contoh Dan kita punya kerja Waktu kerja 8 hingga 5 8 jam sebagai contoh Okay So ini adalah Sehari kita Nah kita nampak depan mata kita Inilah sehari aku Inilah 24 jam aku Aku kata aku tak ada masa Inilah dia masa aku Okay Now sekarang nak buat apa? Setengah orang mungkin pada waktu ini dia rasa bersalah. Oh, lama teruknya aku. Tengok Netflix 10 jam. Oh, lama teruknya aku main game 10 jam. Point exercise ni bukan nak bukan nak bagi kita rasa teruk. Point exercise ni adalah untuk kita nak realize, discover diri kita berada di mana sekarang. So track your time tak patut berhenti di situ. Sekarang kita pergi kepada kolom terakhir, hack your time. Maksud dia, now kita sedar ke mana masa kita pergi, now kita boleh buat satu plan. Okey. Aku nak delegate masa aku sekarang macam mana. Tapi before kita hack your time kena sedar diri dulu masa aku ke mana. Barulah kita boleh hack benda tu. Alright, sebagai contoh, ya Allah 10 jam aku tidur ni dia lebih ni katalah aku akan kurangkanlah 10 jam 10 tidur tu kepada 7 jam sahaja. So make sure tidur malam tu ada tidur yang berkualiti supaya siang-siang tu tak perlulah you nak top up dengan tidur-tidur yang rata-rata. Makan sampai 4 jam, tak perlulah kita nak kita nak melepak sangat dekat restoran tu lama-lama untuk kita nak makan sahaja. So kita kurangkan kepada 2 jam sebagai contoh. Kalau nak upkan lagi waktu beribadat, katakanlah kita sedar macam tak cukup ke apa kan? Ha up lah sikit. Uplah sikit ibadat kita Especially bulan Ramadan ni ablah kepada 2 jam Sebagai contoh So teruskan Teruskan kita Nak hack masa kita macam mana Kita nak Kita nak Masa kita Spend untuk Certain-certain aktiviti tu berapa Katakanlah 8 jam entertainment Tu dah banyak sangat tu Tapi selama ni Aku duk complain Masa tak ada Tapi tengok Scroll Facebook boleh pula So kita kena sedar benda tu Dan kita boleh tolak lah Tolak Okay sekarang 8 jam entertainment Aku kurangkan jadi 6 jam So bila kita buat macam tu, apa kita buat sebenarnya adalah kita delegate balik masa kita. Alright, delegate balik masa kita. Dan bila kita delegate masa kita, kita tolak sana, tolak sana, tolak sana, tolak sana, masa yang ditolak itu harus diganti dengan benda lain, betul tak? So masa yang kita tolak tu katakanlah 10 jam kita tidur sebelum ni, kita tolak jadi 7 jam, maka kita ada 3 jam yang perlu diisi dengan benda lain. So masa yang kita berjaya tolak-tolak-tolak-tolak-tolak dan kumpulkan itu itulah masa yang kita kena gunakan untuk nak capai matlamat hidup kita. Cuba balik kepada soalan tadi kan yang kata macam mana kita nak set uh, jadual kita waktu kita bekerja kan macam lah dia. Waktu bekerja letak satu blok. Satu blok dalam jadual kita kerja, katakanlah Google Calendar, you letak blok 8 sampai 5 itu kerja namanya. Right? Tapi di luar tu you boleh tam, you boleh tambah benda lain. Sebelum pukul 8 boleh tambah benda lain. Selepas pukul 5 boleh tambah benda lain. So you boleh control di antara waktu kerja tu. Dan dalam waktu kerja pun you boleh control juga. Macam saya cakap, kadang-kadang dalam waktu kerja kita tu ada banyak waktu kosong. So waktu kosong tu jadualkan dia untuk nak buat benda-benda yang bermanfaat. So itu cara untuk kita nak take control kita punya life. So that kita tak adalah rasa macam aku ni robot sangatlah. Every day aku je ikut orang je, ikut orang je, ikut orang je. Orang yang program aku. Tapi tak, kita yang decide. Hari ni aku nak rupa dia macam mana. Hari esok aku nak rupa dia macam mana. Hari seterusnya nak rupa dia macam mana. So itu yang kita namakan dengan penjadualan lah. Jadual yang saya katakan sebagai satu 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 bentuk aktiviti yang yang membebaskan. Saya sebab dah jadi habit dah. So saya kalau tak ada jadual saya rasa pelik. Saya rasa macam hari tu rasa macam kosong lah Rasa macam tak boleh lah Kalau tak ada jadual Even though waktu tu tengah cuti Saya still buat jadual Kan Now Satu point pasal jadual yang saya kena highlight sekarang Adalah Dan saya pasti mungkin ramai yang akan tanya What if jadual yang saya set tu Saya gagal penuhi Saya Saya saya, guarantee, boleh guarantee like Maybe 60% yang mendengarnya akan fikir benda tu What if jadual yang saya dah setkan tu saya tak berjaya penuhi? Adakah saya gagal? Okay? So untuk nak menjawab soalan tu, you kena lihat macam mana you melihat jadual tu. Okay, kena lihat macam mana you melihat. Alright, dia macam ada metacognition kat situ. Metacognition ni maknanya kita berfikir macam mana kita berfikir. Metacognition. So di situ kita kena tengok apakah expectation aku terhadap jadual aku. Adakah aku expect jadual aku ni ibarat macam benda yang kena jadi, wajib jadi, mesti jadi? Atau aku lihat jadual aku ni sebagai satu aspirasi, motivasi untuk aku nak cuba capai visi aku ni sebaik mungkin. Right? Kalau you lihat jadual tu macam terlalu keras, rigid. Hari aku kena jadi macam ni. Kalau tak, aku gagal. Dia panggil all or nothing. All or nothing thinking. Right, ini adalah salah satu cara pemikiran yang agak bermasalah lah Bila kita fikir all or nothing Either aku dapat atau aku terus gagal Dia macam hitam putih tau, hitam putih Dapat, kalau tak dapat, gagal Bagi saya, kalau you ada jadual dan you ikut jadual tu Katakanlah you berjaya ikut separuh jadual tu Daripada pukul 8 sampai pukul 12 Separuh hari you lebih kurang Pagi tu, you berjaya ikut jadual tapi lepas dah makan lunch tu dah mula malas dah. Alamak, dah lari dah jadual. Dah lari dah jadual, mula dah malas. Okay. Adakah itu bermakna anda gagal? Bagi saya tidak. Kenapa? Kerana anda telah berjaya untuk fulfill 50% daripada jadual anda. 50% you dah berjaya fulfill. Berbanding dengan sebelum ni yang 0% sebab tak ada jadual. Sebelum ni 0% You bangun tak tahu nak buat apa You just go with the flow saja. Kan Kalau you dekat laut Kalau go with the flow You akan hanyut Kalau di laut You kena navigate diri you Tak boleh go with the flow Kalau you driving Tak bolehlah nak ikut orang sebelah aja. Orang sebelah mungkin nak pergi tempat lain You nak pergi tempat lain So tak boleh go with the flow Right So Berbanding daripada before Now You have 50% progress You see 50% progress And that's good. You kena celebrate benda tu. Sebab you no longer zero. Katakanlah teruk sangat you dapat 10% je daripada jadual tu. 10% je. You hanya boleh ikut jadual dalam masa let's say 3 jam je boleh ikut. Lepas tu dah habis lah. Kelaut dah. Still 10% is better than zero. Kena ingat tu. Sebab kita dalam perjalanan. Kita bukan berlumba. Kita bukan nak nak perfection jadi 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 secara sekaligus. Tidak. Kita kena faham ini satu proses yang panjang. So, bila mana kita dapat progress, celebrate. Progress, celebrate. Walaupun kita hanya dapat progress 1%, katakanlah uh, minggu lepas dapat 10%, minggu yang akan datang naikkan jadi 11%. 11% pun adalah satu satu progress yang kita patut celebrate. Sebab 11% better than 10%. Katakanlah daripada 11% boom turun jadi 9%. Alamak, aku dah aku dah ke belakang dah. Dah tu macam mana? Nak buang terus jadual tu? Tak, 9% is still okay. Right? Still not zero. Okay? Just teruskan balik untuk upkan dia punya percentage tu. Itu adalah cara untuk kita nak lihat jadual ini supaya ia memberi kita semangat. Bukannya dia macam melanyak-lanyakkan lagi semangat kita tu dengan adanya jadual ini. Alright? Untuk nak mengakhiri part ini, saya nak tunjuk contoh yang jadual yang anda boleh buat. Okay. Perbahasannya panjang lagi sebenarnya tapi kalau anda berminat untuk teruskan boleh ke website saya lah aimanazlan.com untuk nak tahu dia punya perbahasannya lebih panjang di situ. Eh, ya Allah. Sebentar ya. Baik, okey. Ini dia contoh. Contoh jadual yang amat mudah. Okey, masa aktiviti. Simple. Ha inilah format yang saya gunakan. Tapi saya guna Google Google Calendar lah. Tapi mudah saya letak masa pukul berapa and then saya nak buat apa waktu tu. Okey? Dan ini ini adalah uh, satu aktiviti yang agak kreatif lah. Janganlah rasa macam anda kena like wajib ikut cara saya. Tak saya tunjukkan guideline sahaja. Anda boleh modify guideline ni ikut situasi masing-masing. Katakanlah pukul lima pagi. Apa yang saya nak buat lima pagi tu? Katakanlah 5 pagi Waktu ni lah saya nak Saya nak bangun Okay solat tahajud sikit ke uh, Baca Quran sikit ke kan Waktu tu waktu yang senyap Waktu yang anak pun tidur-tidur lagi So waktu tu kita boleh ada me time sikit um, Tengah ada Ramadan ni sahur So letakkanlah. lah lah Dan teruskan Teruskan Sampailah Sampailah Kau Berapa nak tidur Kan Pukul berapa plan nak tidur 16. Okey. So di antara bangun dan tidur ini masukkanlah aktiviti-aktiviti yang anda nak lakukan pada hari tersebut yang membolehkan hari anda itu produktif. Yang membolehkan di end of the day tu anda boleh tidur dengan rasakan hari tu hari yang bermakna, hari yang ada hala tuju, hari yang ada ada progress sebab walaupun kita nampak tu macam oh 24 jam sahaja sehari je kita kena ingat ingat tak goal kita yang kita letak tu long term goal tu 10 tahun 5 tahun tu dan kita break down goal tersebut kepada goal yang lebih kecil yang lebih dekat dengan kita last kali yang paling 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 dekat dengan kita adalah hari ini goal kita 10 tahun akan datang dia ada link ada connection dengan apa kita buat hari ini 24 jam kita hari ini tambah lagi dengan 24 jam esok tambah lagi dengan 24 jam hari yang seterusnya tambah lagi tambah lagi tambah lagi last-last kali itulah yang akan menjadikan 10 tahun kita tu itulah yang akan sama ada merealisasikan impian kita 10 tahun itu ataupun tidak dan kalau kita fikir panjang lagi 24 jam kita tu tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi. Perakhirannya adalah kematian kita. Dan setiap 24 jam itu, tambah kesemuanya, itu akan menjadikan kehidupan kita keseluruhannya. So, what you do today is not insignificant. Ia adalah a part of a very big puzzle yang setiap piece tu, dia akan menunjukkan kehidupan you macam mana. So, don't take today for granted. Your 24 hours very, very precious and gunakan uh, beberapa teknik yang saya kongsikan pada hari ini untuk have a sense of direction, ada matlamat, tahu nak pergi mana and ada sense of like cara nak menguruskan masa dengan menggunakan jadual dan again jangan fikir jadual ni macam benda yang memenjarakan kita tak, jadual ni sebenarnya you rasa, you akan rasa lapang tau dengan ada jadual trust me, uh, I have been practicing jadual for many many years memang dia rasa lapang tak ada jadual dia rasa pelik tau, rasa sempit kalau tak ada jadual So Ben, off to you. Okay Man, terima kasih. Uh, macam biasa lah Man. Kita dah sampai ke Mark 2 jam kita. So it's about to end sekejap lah. Sangat sekejap sangat lah Ben. Sekejap lah. Uh, kita kena buat lagi lah Man. Nanti lepas, lepas raya show, ni. Workshop 4 jam ni Ben. Lepas raya insya Allah <laughs> kita boleh plan something lagi ni. Insya Allah. Uh, insya insya Allah. lebih Allah. lebih mendalam dan lebih bermanfaat. Okay Man. Uh, Any last word daripada Aiman sebelum kita wrap up sesi hari ini? Ada kata-kata semangat, ada apa-apa pesanan kepada mereka semua? Well, pesanan terakhir saya adalah pesanan yang saya ulang-ulang um, kepada diri saya sendirilah. Your life is yours. Kehidupan anda adalah anda punya. Jadi anda 100% bertanggungjawab ke atas kehidupan anda Sebab at the end of the day Bila kita semua tiada Di atas muka bumi ini Kita akan berdiri di depan Tuhan Dan kita akan jawab Tentang semua benda yang kita buat Kita tak akan jawab Benda yang orang lain buat Itu dia orang yang akan jawab Tapi kita akan jawab Semua benda yang kita buat Jadi dengan masa yang kita ada Yang limited Yang singkat ini Jadikan ia satu sebab Untuk kita berdiri di depan Tuhan nanti Dan kita katakan Ya Tuhan Ya Allah aku dah lakukan yang terbaik dan inilah bukti dia dan kita tunjukkan apakah action-action dia dalam bentuk-bentuk apa kehidupan harian kita macam mana. So walaupun hari ini kita cakap pasal soal produktiviti productivity ke apa ke tapi dia ada underlying message dia yang agak spiritual juga sebenarnya because at the end of the day konteks kehidupan kita berdasarkan matlamat besar kita. Uh, dan tiada matlamat lebih besar melainkan apa kalau kita fikir uh, the afterlife uh, kehidupan selepas mati tu. So harap dengan adanya konteks lebih besar tu kita punya jadual harian kita pun ada makna yang berkiblatkan uh, matlamat tu. So itulah kata-kata terakhir saya lah. Uh, you own your life, be responsible for it because it's yours and you only have one. Okay, terima kasih Encik Aiman. Terima kasih kepada uh, kita punya viewers yang setia menonton selama dua jam. Kalau terlepas kita ada sesi rakaman yang akan kita postkan, jangan lupa to check out our Instagram page, our Facebook page. Boleh juga pergi ke aimanazlan.com untuk saksikan ataupun untuk check out apa ada yang benda, -benda menarik dalam tu. Macam biasa, uh, kita dah nak habis. Sebelum kita habis, uh, band dengan pantun dia. So, saya ada pantun untuk Aiman hari ni. So, pantun dia berbunyi, uh, air putih di atas meja, badan lelah tidur pun lena. Usia hanya sekelip mata, jalani hidup penuh bermakna. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih, terima kasih.